Nah, ini buku. buku yang pertama adalah uh, buku tentang konsep. Ini adalah buku tentang konsep uh, di mana saya kupas satu persatu tentang ulul albab itu sendiri. Uh, sebab tak ramai penulis yang uh, mengupas ataupun mengulas satu persatu sebenarnya ayat ulul albab tu sendiri. Ulul itu apa, albab tu apa, berapa banyak disebut dalam Quran. Jadi uh, banyak yang cerita secara on the surface ataupun secara uh, mendasar saja mengambil istilah saya tapi saya dalam buku ini saya ceritakan uh, daripada mulanya asal perkatan itu sehinggalah taman. Uh, kemudian buku yang kedua saya sempat masukkan uh, model di mana model uh, tentang uh, ulul albab ni tentang pemikiran maka saya masukkan satu model otak kanan dan otak kiri di mana uh, kita banyak menggunakan otak kiri kita jarang menggunakan otak kanan jadi kalau sekiranya kita banyak menggunakan otak kanan otak kanan ni lebih pada kreativiti berfikir ya kemudian kita melukis mencipta semuanya otak kanan maka barulah kita menjadi insan yang hebat dia masuk ada dimasukkan dalam buku yang kedua ini buku yang ketiga ini buku yang komprehensif di mana saya masukkan bukan sahaja otak kiri dan otak kanan ada satu yang dipanggil sebagai uh, the the ulul albab wisdom apps ataupun dalam ini saya masukkan satu tools di mana untuk kita menilai kita ini sejauh mana tahap ulul albab kita ada enam ada enam tols yang digunakan iaitu enam domain dipanggil berfikir berzikir berilmu berislah dan beramal soleh so dengan lima domain itu ada lebih kurang 30 soalan maka kita harus menjawab soalan itu daripada situ kita akan mengetahui tahap ulul albab kita inilah buku yang terkini dan cetakannya tak banyak tapi sudah sold out ni kena cetakan kali kedua. Hari itu di Pesta Buku Antarabangsa sudah hampir habis dijual buku yang ini sebab dia ada teori, dia ada model dan yang terbaru dia ada satu thinking stool tentang ulul albab. Okey ya. Uh, kalau sekiranya ingin bapa ingin mencelah uh, diizinkan ya. Saya benarkan. Kalau sekiranya mau bertanya ya. Ya, bisa nanti dikomunikasi, uh, diskusi. Saya takut bisa nanti saya yang seorang-seorang. Tak apa, bisa nanti. Bisa saya ingin mulakan memandangkan tajuk ini yang Pak Asif berikan kepada saya. Satu tajuk yang sangat besar nih. Satu tajuk yang tidak boleh diselesaikan dalam waktu satu jam nih. Satu jam ke satu jam setengah nih. Saya diberi masa. Satu jam bro satu jam ya kalau sekiranya saya terlebih nanti maklumkan kepada saya tapi konsep yang bapa Asep beri kepada saya ni satu tajuk yang sangat besar konsep ulul albab dalam melahirkan kepimpinan kontemporer yang gemilang dalam masyarakat Indonesia satu tajuk yang enggak boleh selesai dalam waktu satu jam dia harus diselesaikan dalam masa satu hari sebab saya pernah buat satu kursus ataupun seminar simposium ini sekurang-kurangnya satu harinya dia uh, satu uh, dia mula-mula diceritakan tentang konsep logical level nanti saya akan ceritakan hari ini saya akan ceritakan secara ringkas saja kita perlu faham satu tentang istilah-istilah itu yang kedua selepas kita faham istilah ulul albab sebab ini bukan istilah biasa ulul albab ni istilah al-Quran yang jarang orang orang biasanya mengambil enteng tentang istilah ini sedangkan istilah ini adalah istilah al-Quran dia tidak boleh dipandang enteng perlu ditahu daripada akar umbinya kemudian uh, selepas itu saya bicarakan tentang uh, the concept of logical level, level di mana nanti kita akan tengok melalui teori itu saya menjadikan aplikasinya di mana dalam dalam konsep itu uh, kita akan lihat bagaimana apabila kita melakukan perkara yang sama tetapi bila kita memberikan makna yang berbeza, maka hasilnya pun akan berbeza. Itu yang kedua. Ya. Kemudian yang ketiga, kalau kita sempat, kita akan tengok juga konsep kepimpinan yang lain. Dan seterusnya, kalau kita sempat juga, kita akan tengok uh, macam mana The Ulul Albab uh, Wisdom App itu boleh kita gunakan. Ya. Tapi saya fikir untuk hari ini, kita tak sempat gunakan untuk lain kali. Mungkin kita akan buat aplikasinya. Sebab aplikasinya memerlukan so soalan yang harus dijawab. Ya. Uh, saya mulakan dengan memetik kata-kata uh, Bapak Soekarno, eh, uh, yang semua uh, kita sudah tahu. Saya hanya bacakan. Eh, berikan aku uh, seribu orang tua, nescaya akan ku cabut semuruh dari akarnya. Uh, tetapi berikan aku sepuluh orang pemuda, nescaya akan ku goncangkan dunia. Uh, kemudian berbicara uh, tentang pemimpin juga kita boleh memetik kata-kata Bapak Muhammad Nasir, mantan Perdana Menteri Indonesia yang pertama. Apa kata Bapak Muhammad Nasir? Tidak ada percetakan yang bisa mencetak pemimpin. Pemimpin tidak lahir di bilik kuliah, tetapi tumbuh sendiri dalam hempas ulas kancah muncul di tengah-tengah kumpulan -tengah masalah menonjol di kalangan rakan-rakan seangkatan lalu diterima dan didokong oleh umat. Okey, saya juga ingin memetik juga kata-kata Bapak Soekarno lebih 50 tahun yang lalu Bapak Soekarno pernah menyebut ini bicara tentang harapan dan kepimpinan masa depan jika sekiranya kita ingin berjaya. Uh, maka gantungkan cita-citamu setinggi langit bermimpi setinggi langit jika engkau jatuh engkau akan jatuh di antara bintang-bintang. Jadi uh, setelah 50 tahun berlalu ya uh, sebabkan tajuk ini ada membicarakan tentang masyarakat Indonesia jadi saya ingin memetik uh, beberapa unjuran-unjuran ataupun indikator-indikator yang positif tentang negara Indonesia walaupun setelah pasca pandemik ini berlakunya uh, sedikit perubahan yang barangkali perlu dilakukan adaptasi. Apa katanya misalnya kita ambil daripada firma konsultan McKinsey, firma konsultan McKinsey meramalkan bahawa Indonesia akan menjadi kuasa ekonomi terbesar, kuasa ketujuh ekonomi terbesar di dunia pada tahun 2030. Barangkali mungkin disebabkan akibat pandemik, mungkin tahun itu akan dipanjangkan. Malakala menurut Pricewaterhouse menyatakan bahawa Uh, meramalkan bahawa daripada 30 buah negara yang di, diandaikan uh, Indonesia akan menjadi kuasa ekonomi kelima terbesar di dunia menjelang tahun 2030 kemudian menurut ekonomis Intelligent Unit dalam kajiannya 2015 meramalkan Indonesia akan menjadi kuasa keempat terbesar menjelang 2050 saya akan bercakap agak pantas sikit uh, sebabkan uh, saya takut nanti tak sempat nak Bicara semuanya ya. Dan terkini pula, menurut kompas.com melaporkan bahawa dalam standard chatet yang dikutip daripada Bloomberg uh, meramalkan bahawa pada tahun 2030 negara Indonesia bakal menjadi kuasa ekonomi keempat terbesar di dunia selepas China, Amerika Syarikat dan dan India. Uh, sekiranya indikasi-indikasi ini benar, maka sudah barang pasti sekarang kita belum menyediakan uh, ruang ataupun membangunkan human resource-nya iaitu rakyatnya uh, yang lebih gemilang yang rakyatnya yang mempunyai kuasa berfikir, mempunyai kuasa minda yang hebat supaya uh, ramalan itu menjadi kenyataan. Apatah lagi rakyat Indonesia yang sudah melebihi 300 uh, juta orang dan sudah barang pasti ini menjadi satu kekuatan bagi negara Indonesia. Uh, jadi sekarang saya ingin mulakan dengan uh, mungkin saya bertanya dulu. Ya, saya barangkali ada Pak Asif mungkin saya pernah tanya soalan ini dulu. Ya. Uh, mungkin bagi pak sid mungkin ni satu ulangan tapi bagi yang lain oh ada music ya kat sini ganggu ke tak ganggu ya saya ingin bertanya mungkin uh, kalau kita dekat ni saya nak bagi hadiah buku saya ni tapi kita jauh ni nanti boleh dikirim kemudian uh, saya ingin bertanya uh, semua kita siapa yang ingin menjadi pemimpin semua kita ingin menjadi pemimpin dan uh, saya ingin bertanya juga uh, Siapa yang ingin menjadi pemimpin yang berjaya? Semua kita ingin menjadi pemimpin yang berjaya. Persoalannya, bagaimana kita nak menjadi pemimpin yang berjaya? Dan soalan saya yang kedua, kalau 30 tahun dahulu, rasanya siapakah orang yang paling kaya di dunia? Kalau boleh di share, kalau boleh kita berkongsi. Kalau 30 tahun dulu, siapakah orang yang paling kaya di dunia? Alamak, saya sudah bagi jawapan. 30 tahun, lebih 30 tahun dulu. Siapakah orang yang paling kaya di atas muka bumi ini di dunia? Maka jawapannya adalah Sultan Brunei. Ya, kenapa Sultan Brunei kaya 30 tahun yang lalu? Kerana Sultan Brunei mempunyai raw material ataupun disebut sebagai bahan mentah iaitu petroleum. Tetapi hari ini Sultan Brunei bukan lagi menjadi orang yang paling kaya di dunia, tetapi orang yang paling kaya di dunia adalah Bill Gates. Uh, persoalannya, adakah Bill Gates mempunyai raw material? Adakah Bill Gates mempunyai raw material? Ya? Yeah. Ataupun bahan mentah? Uh, ramai yang menjawab tidak. Sebenarnya jawapannya ada. Bahan mentah ataupun raw material Bill Gates adalah his brain, iaitu otaknya. Otaknya yang menyebabkan Bill Gates menjadi antara orang yang terkaya di dunia pada hari ini. Jadi kita dapat bezakan 30 tahun dulu, Kekayaan bergantung pada raw material yang bersifat materi. Sedangkan hari ini, kekayaan bergantung kepada yang bersifat otak. Sebab itulah Winston Churchill, bekas Perdana Menteri, mantan Perdana Menteri Indonesia, mantan Perdana Menteri Britain pernah menyebut, dia kata, the empire of the future are the empire of mind. Empire masa depan adalah empire minda. Barang siapa yang berjaya mengkontrol minda, maka dia berjaya mengkontrol dirinya. Barang siapa yang uh, bisa menguasai mindanya maka dia akan bisa menguasai dunia. Begitu juga yang disebut oleh Syekh Yusuf Al-Qadawi, ya. Kebetulan di universitas ini namanya Syekh Yusuf juga. Saya uh, memetik kata Syekh Yusuf Al-Qadawi bekas uh, ataupun mantan uh, presiden ulama sedunia, ya. Apa katanya? Pada abad 21 ini kita menghadapi satu perang yang nyata yang dinamakan sebagai Ghazwatul Fik ataupun perang pemikiran. Jadi hari ini mereka yang menguasai pemikiran maka mereka lah yang akan menguasai dunia. Poin saya pada hari ini ialah siapa yang ingin berjaya, siapa yang ingin menjadi pemimpin dan siapa yang ingin menjadi pemimpin yang berjaya maka dia mesti menguasai ataupun punya otak yang bukan genius, otak yang sudah terisi dengan nilai-nilai yang bagus otak yang sudah terisi dengan empat ilmu tadi ya yang lima saya sebut domain tadi berfikir berzikir berilmu berislah dan juga beramal soleh. Jadi saya bagi satu contoh bagaimana brain itu memainkan peranan penting kalau kita lihat dalam gambar kuda ini kuda ini walaupun diikat dengan kerusi yang boleh sepatutnya boleh bergerak namun kuda ini tidak di, tidak menggerakkan dirinya tidak menggerakkan diri kerana uh, kuda ini telah diprogramkan otaknya bahawa apabila dia diikat maka dia tidak boleh berlari. Ya? Jadi begitu juga dengan otak kita uh, yang kita sebenarnya mempunyai uh, kelebihan yang banyak. Jadi mulai sekarang kita harus meneroka dan membuka minda kita seluas luasnya untuk kita uh, menghasilkan sesuatu yang orang kata impak yang bagus untuk diri kita. Nah. Daripada persoalan itu saya ingin membawa pula pada konsep ulul albab. Apa kena mengena persoalan-persoalan ini pada ulul albab sebab tadi saya sebut tentang minda, saya sebut tentang otak dan ulul albab ini adalah tentang otak. Nanti kita akan tengok apa itu pengertian ulul albab. Ulul albab itu adalah uh, tentang pengertian pemikiran, tentang pengertian otak juga. Okey, kalau kita tengok uh, saya ringkaskan kalau kita tengok uh, di dalam kalau kita lihat di sini uh ulul konsep ulul albab itu konsep ulul albab ini diambil uh, daripada al-Quran sebenarnya istilah al-Quran kalau kita lihat ulul albab ini dalam konteks uh, terjemahan uh, al-Quran terjemahan uh, Indonesia ya kejap nampak dia kembali okey terjemahan Jabatan Agama Indonesia Uh, ulul albab itu maksudnya orang yang berakal eh? orang yang berakal itu orang yang mempunyai otak yang di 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 uh, mempunyai otak yang orang kata otak yang baik orang yang berakal ataupun orang yang mempunyai fikiran eh? orang yang berakal dan orang yang memfikiran. sebagaimana bill gates tadi, dia tak perlu ada raw material seperti petroleum, dia hanya menggunakan otaknya, akhirnya dia boleh menjadi orang yang paling kaya di dunia. Begitu juga dengan ulul albab, dia adalah orang yang berakal dan orang yang mempunyai fikiran, mengikut terjemahan jabatan kamus terjemahan jabatan agama Indonesia. Kalau mengikut kamus Idris Mabawi juga pula, tokoh mahal hijrah di Malaysia, mengatakan bahawa ulul albab itu adalah akarnya ialah orang yang mempunyai jamak bagi lub iaitu orang yang mempunyai pati ataupun akal yang bersih. Manakala Ibn Qasir juga menafsirkan bahawa golongan yang mempunyai pemikiran yang sempurna sehingga mampu memahami hakikat suatu perkara dengan betul. Saya ringkaskan. Uh, saya ingin memetik juga kata-kata daripada almarhum uh, Profesor Boya Hamka uh, yang saya petik daripada Tafsir Al-Azhar. Uh, apa maksud Ulul Albab ini? Ulul itu Ulul itu ialah yang mempunyai ataupun memiliki, sedangkan albab itu adalah akal budi ataupun albab itu jamak bagi lub yang bererti isi ataupun intisari ataupun teras. Ya, jadi boleh kita merasa, katakan di sini bahawa ulul albab ialah orang yang mempunyai isi, orang yang mempunyai intisari dan orang yang mempunyai teras jati dirinya. Okey, begitu juga. Nah, ini dia punya tafsiran yang panjang lah, ya? yang tak perlu saya bacakan. Saya boleh ringkaskan bahawa ulul albab ialah orang yang mempunyai fikiran, orang yang berfikir, orang yang mempunyai kecerdasan akal, orang yang mempunyai kehalusan budi, dan yang paling penting orang itu mempunyai isi dan nilai yang teras yang bagus, akalnya cerdas. Ya? Dan orang inilah yang akan mampu menjadi orang yang berjaya, bukan saja sebagai orang, uh, insan yang berjaya, tetapi sebagai pemimpin yang berjaya. Eh begitu juga ada lagi taksiran-taksiran daripada ulama-ulama yang lain ya antaranya Ali syariati yang menyebut bahawa beliau menjadikan ayahnya ayahnya seorang ulama juga sebagai contoh ulul albab kepada dirinya. Dan kita lihat juga daripada mufti Perlis mengatakan bahawa orang yang membeli ulul albab ini adalah mempunyai kepahaman yang mampu membuat penilaian di antara benar dan salah ya dan menemui hakikat kebenaran kehidupan mereka di dunia dan di akhirat. Begitu juga kalau sini kita ambil daripada Hilmi Bakar Al-Maskati seorang penulis buku Indonesia yang menulis buku tentang ini buku ini sudah lama ni, waktu saya zaman sekolah lagi zaman universitas lagi, buku yang ditulis oleh bapak Hilmi Maskati di mana dalam bukunya Kebangkitan Ummah Melayu dia menyatakan bahawa um, kalau kita ingin menjadi kalau ummah Melayu khususnya di Nusantara ingin menjadi kuasa baru dunia maka kita harus wujud di tengah-tengah masyarakat kita seorang ataupun sekelompok ulul albab yang menguasai semua bidang iaitu yang bersifat uh, bidang materi fizik atau juga bersifat spiritual dan juga bersifat duniawi ataupun ukrawi. itulah uh, yang disebut oleh bapa Helmi Maskati Uh, kemudian kita lihat juga konsep-konsep yang saya uh, saya sepintas selalu saja. Kemudian kita lihat juga konsep-konsep yang lain. Uh, saya menyebutkan konsep ulul albab ini sebab kita yakin bahawa dengan konsep ulul albab ini kita bisa melahirkan insan dan pemimpin yang berjaya, yang cemerlang, yang gemilang dalam masyarakat kita khususnya di Indonesia. Uh, bagaimana pula dengan konsep-konsep yang lain? Ya, Tadi kita cuba gunakan ulul albab. Bagaimana konsep yang lain? Kalau kita lihat Uh, ada satu buku yang yang ditulis oleh uh, Said Kutub ya uh, Said Kutub ya eh. dia pernah menulis satu buku dalam bukunya yang bertajuk Maalim fi Tariq petunjuk sepanjang jalan dia menyebut bahawa kalau sekiranya kita ingin mengembalikan kegemilangan umat Islam maka kita kena melahirkan satu generasi yang disebut sebagai Jilun Quraniun Farid generasi al-Quran yang unik yang pernah dilahir yang pernah lahir ketika zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu yang dikatakan oleh Sayyid Kutub kalau kita ingin mengembalikan kegemilangan pada ketika ini maka Sayyid Kutub mencadangkan perlu dilahirkan generasi Al-Quran yang unik manakala kalau kita lihat pula Dr. Profesor Dr. Yusuf Arpadawi, dia menyatakan bahawa kalau kita ingin mengembalikan kegemilangan umat maka ataupun kecemerlangan ummah maka kita perlu melahirkan satu generasi yang disebut sebagai jilunas, generasi kemenangan. Dan dalam generasi kemenangan itu, Profesor Yusuf Badawi menyebut ada 10 ciri-ciri ataupun karakteristik generasi yang disebut sebagai generasi kemenangan itu ada 10. Satu yang mempunyai cita-cita besar, para muslah, para perubah, generasi yang terdiri daripada kaum muslimin dan muslimat, generasi yang percaya kepada realiti dan ilmu, dan ada 10 semuanya. Dan yang paling penting yang itu adalah generasi seimbang dan sederhana ataupun generasi yang awabun dan tawabun sentiasa kembali kepada Allah dan sentiasa memperbanyakkan taubat dan ini dipetik juga dalam dalam beberapa surah eh An-Nisa dan juga Al-Kahfi ya yang disebut dalam misalnya dalam dua-dua surah ini satu ayat yang menyebut waliyyakhas allazina law tarakun min khalfihim zurriatan di'afa, Ndaklah kamu takut di belakang kamu akan lahirnya zuriat-zuriat yang lemah manakala satu ayat lagi menyebut innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda merekalah generasi yang beriman dan dikurniakan innahum fityatun merekalah generasi fitiah satu generasi pemuda yang beriman dan dikurniakan petunjuk seterusnya ada satu lagi istilah yang disebut untuk mengembalikan kegemilangan umat kita satu lagi disebut sebagai raushan Fiqh. raushan Fiqh ni berasal daripada perkataan parsi yang bermaksud ialah pemikir yang cemerlang ya pemikir yang cemerlang kemudian ada lagi pelbagai kalau di barat mereka mengatakan bahawa kalau kita ingin mengembalikan atau menjadikan generasi ini gemilang atap kepimpinan itu gemilang maka kita perlu melahirkan generasi intelektual yang ini disebut oleh sebagai Max Gregor Bern sebagai generasi intelektual ini adalah generasi yang faham tentang uh, segala keperluan yang diperlukan oleh manusia manakala beberapa istilah picisan barat seperti orang barat menyebut kalau nak melahirkan generasi yang hebat mereka kata perlu melahirkan generasi yang superhero seperti spiderman As, uh, orang kata superman eh, the incredible terminator Thor dan sebagainya. Okey, kemudian uh, pada hemat saya, saya ingin merumuskan bahawa semua istilah-istilah yang disebutkan tadi itu semua adalah istilah yang uh, dicipta oleh manusia yang dipetik daripada manusia sedangkan ulul albab ini dia sungguh luar biasa kerana dia bukan istilah daripada tokoh-tokoh pemimpin tapi istilah ulul albab ini dia disebut dalam al-Quran maksudnya di sini ulul albab ini dia merangkumi keseluruhannya daripada generasi-generasi yang disebut jadi pada hemat saya kalau kita ingin melahirkan generasi kepimpinan yang hebat abad ke-21 ini khususnya di Indonesia maka kita perlu melahirkan generasi ulul albab yang memimpin umat pada uh, ketika ini sebab ulul albab ini bukan istilah sebarangan yang pertama dia adalah istilah al-Quran Ya, kalau kita lihat ya, uh, kalau kita baca uh, satu huruf Al-Quran menyamai dengan 10 kebaikan. Kalau kita misalnya kita sebut alif lam mim, maka kita sebut satu huruf 10 kebaikan, lam 10 kebaikan, maka mim 10 kebaikan, maka kita akan dapat 30 pahala. Dalam hadis ada menyebutkan yang diriwayatkan daripada hadis Tirmizi. Jadi kalau dalam istilah ulul albab, sekali kita menyebut ulul albab maka kita sudah menyebut 13 huruf kalau termasuk dengan hamzahnya kalau tak termasuk hamzahnya kita akan sebut 11 huruf jadi sekali kita menyebut ulul albab sudah dapat 130 kebaikan ataupun pahalanya jadi istilah itu pun sudah sungguh luar biasa sebab dia adalah istilah Quran menyebutnya pun sudah dapat kebaikan ataupun pahala apatah lagi kalau kita mengaplikasikan dalam kehidupan kita pada hari ini dan untuk makluman semua uh, ulul albab ini Uh, dalam Al-Quran bukan sekali disebut, malah 16 kali dalam Quran menyebut tentang ulul albab ini. Ya, saya tak perlu bacakan satu persatu nanti dia jadi panjang. Ada 16 ayat yang menyebut perkataan ulul albab ini. Ya, antara ada satu orang yang berakal, fikiran dan bertakwa. Eh. Salah satu yang popular di sini ialah yang kelima itu orang yang sentiasa merenung dan memikirkan tentang kejadian di langit dan bumi serta sentiasa menyati Allah Subhanahu taala. Ini disebut kalau tak silap saya dalam surah Ali Imran 190 192 kalau tak silap saya yang disebut sebagai auzubillahi minasyaitanir rajim uh, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil ar, wa laili wan nahar la ayatin liulil albab alladheena yazkurunallaha wa qiyama wa quda wa ala junubi wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabna sesungguhnya penciptaan langit dan bumi kan dan pertukaran siang dan malam terdapatnya tanda-tanda orang-orang yang berfikir berakal ya orang yang panjanglah hayatnya sekali orang yang allazi yazkuru yang sentiasa berzikir kepada Allah SWT, Allah wa qiyama waktu dia berdiri waktu dia duduk wa 'ala junubihim hatta bersama dengan suami atau isterinya pun sekali wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wa makkah berfikir tentang kejadian langit dan bumi seraya mereka berkata rabbana ma khalaqta hadza batila tidaklah engkau jadikan ini sesungguhnya tidaklah engkau jadikan ini sesia uh, sesungguhnya maha suci langkau pelihara kami daripada api neraka jadi ada 16 ayat dalam al-Quran yang menyebut secara spesifik tentang istilah ulul albab ini tak perlulah saya baca satu per satu nanti dia akan jadi panjang ya jadi konsep ulul albab ini satu dia istilah al-Quran yang kedua 16 kali dalam Quran menyebut ulul albab ini menunjukkan betapa hebatnya ulul albab ini sebab itulah kalau di Malaysia kita ada kalau di MARA kita ada tu sekolah MARA seluruh sekolah MARA sekarang sudah menjadi sekolah Ulul Albab. kalau di Malaysia banyak sekolah-sekolah yang dibina madrasah dibina digunakan perkataan Ulul Albab sebab Ulul Albab ini adalah satu istilah yang sungguh luar biasa. Okey ini adalah 16 ayat-ayat tentang ulul albab tak perlu saya terangkan secara uh, saya dah ceritakan tadi untuk bab yang pertama saya ceritakan tentang konsep ulul albab itu sebab tak ramai yang cuba mengulas mengupas perkara ini selalunya mereka terus menceritakan ulul albab tu secara dasar tapi hari ini saya ingin menceritakan asal usul ulul albab itu sendiri ini ada 16 ya. Tak perlulah saya nyatakan satu persatu eh di sini. Satu lagi yang yuktil hikmata mayyasha wa may yuktil wa may yutal hikmata faqad utiya khairan katsira wa may yazakaru illa ulul albab ya. Maka diberikan hikmah kepada sesiapa yang Allah Subhanahu taala kehendaki, okay. beruntunglah orang yang uh, dikurniakan hikmah itu eh. Itu salah satu yang menyebut tentang ulul albab. Okey. <tuh> Jadi boleh dikatakan uh, sekarang ini ulul albab juga telah uh, dilaksanakan 16 ayat itu secara uh, dibahagikan kepada tiga keadaan yang satu disebut sebagai Quranik yang orang yang mempunyai uh, budaya Al-Quran, membaca Al-Quran dan memahami Al-Quran dan mengamalkan Al-Quran. Yang kedua adalah Encyclopedic, pedik, iaitu orang yang uh, berilmu dan meneroka ilmu-ilmu baru melakukan kajian eh, dan juga orang yang istihadik. Kalau kita tengok di sini, uh, ini adalah Quranik. Ya. Kalau kita lihat di sini, Quranik itu orang yang membaca Al-Quran, menghafaz Al-Quran, memahami Al-Quran, menghayati dan mempelajari keindahan dan ketinggian Al-Quran. Kemudian yang kedua, encyclopedic, iaitu orang-orang yang menguasai ilmu, bersepadu, mati disiplin dan mati lingual. Dan istihadik itu, itu ialah orang yang kreatif ya, dan berinovasi yang kita akan tengok nanti. Contoh bagaimana Muhammad Al-Fatih. Okey, inilah lebih kurang saya menceritakan secara konsepnya ulul albab itu uh, saya ringkasnya saya ingin ceritakan ulul albab itu istilah Quran menyebutnya pun dapat pahala dan ada 16 ayat yang menyebut secara spesifik tentang ulul albab. Nah, sekarang kita pindah kepada persoalan bagaimanakah konsep ulul albab ini bisa melahirkan generasi kepimpinan kontemporan yang gemilang dalam konteks uh, masyarakat Indonesia. Setakat itu okey kah? Boleh boleh ikut Saya cakap laju ni pantas ni. Ya, lanjut Prof. Boleh diperik <laughs> kan? Menarik, Prof. Menarik, Prof lanjut. Ya, ya, saya tak dapat kalau kalau ada yang tak dapat saya ceritakan secara detail, saya mohon maaf sebab uh, sebenarnya konsep itu perlu diterangkan secara lebih lanjut lagi. Tapi itulah secara orang kata ringkas-ringkas saja. Okey nah, sekarang untuk kita pergi kepada yang yang pertama tadi B yang pertama tadi yang saya ceritakan tentang istilah tadi, B yang pertama ialah brain. Iaitu otak Kita kena faham bahawa Ulul Albab ini Generasi Ulul Albab Generasi yang banyak Menggunakan otak Mindanya Supaya dengan mindanya Dia boleh menguasai dunia Kita tak perlu ada sekarang ini Tak perlu ada modal Sebenarnya tak perlu ada uh, Keuangan Sebenarnya dengan otak Saja kita boleh menguasai ini Yang terbaru kita lihat Elon Musk Elon Musk asalnya Dia hanya menjadi seorang kreativiti Kreatif Mencipta produk-produknya yang baru Begitu juga dengan Steve Jobs Nanti kita akan tengokkan di sini Bagaimana dalam konteks kontemporari Pada hari ini eh. Okey, sebelum itu uh, tadi saya sebutkan uh, B yang pertama adalah brain, yang kedua adalah the big why. Eh? Ini adalah the big why. Yeah? Ulul Albab juga menceritakan tentang the big why. The big why itu kalau kita lihat istilah Ulul Albab tu kan berfikir. Berfikir itu dia mestilah the big why. Itu yang saya ceritakan tadi. Kalau kita lihat dalam konsep berfikir ini kita akan tengok bagaimana kita setiap orang melakukan perkara yang sama tetapi apabila kita berfikir kita memberi makna yang berbeza maka hasilnya pun akan berbeza marilah kita lihat contoh di sini yang kedua adalah the big why ini adalah the big why ya eh? soalan saya di sini ialah kenapa mesti kita berfikir kenapa kita mesti berfikir ke arah kebaikan dan saya mulakan soalan ini saya ingat ada sebelum ni saya pernah gunakan tapi untuk kaedah yang lain saya Mungkin kita mulakan dengan yang uh, uh, soalan yang secara sederhana. Saya bertanya kepada semua yang hadir pada hari ini, kenapa kita hadir ke program ini? Cuba jawab secara jujur. Kenapa kita hadir program ini? Saya tak ada masalah. Kalau sekiranya ada paham mahasiswa kita kata saya hadir ke program ini kerana saya dipaksa oleh dosen saya. Saya tidak ada masalah. Sebab saya nak melihat bagaimana makna itu akan sampai kepada kemuncaknya. Apa-apa? Kenapa kita hadir ke program pada hari ini? Kalau boleh saya tanya. Ya? Kenapa kita hadir pada program hari ini? Kita kita mulakan persoalan Big gua ini. Kenapa kita hadir kepada program pada hari ini? Kalau Pak Asyik mungkin mau jawab secara jujur, kenapa Pak Asyik hadir ke program kita pada hari ini? Saya mau Pak Asyik beri makna. Tak kisah makna yang terpulang pada Pak Asyik. Setiap orang memberi makna yang berbeza. Yang lain, Prof. Ya. Yang, yang lain, lain dulu. Yang lain. Kalau ada yang lain ataupun mereka segan itu mau jawab tak apalah saya tanya saya jawab sendirilah untuk kurang kata menjimatkan masa saya bagi satu contoh saya bagi satu contoh yang negatif ya saya tak mempunyai contoh yang positif bagaimana konsep the big why ini saya boleh kaitkan dengan ulul albab ini saya bagi contoh yang negatif kenapa kita hadir ke program ini kalau kita tanya pada mahasiswa mahasiswa akan kata pak sebenarnya saya hadir program ini kerana saya dipaksa oleh dosen Okey, sekarang kita kita pergi yang paling bawah sekali. Kita tulis di situ saya dipaksa oleh dosen. Kita tulis yang pertama ini. Kemudian saya bertanya lagi untuk tahap yang kedua, kenapa anda apa pentingnya anda dipaksa hadir ke program ini? Maka dia akan menjawab, penting Pak, kalau saya tidak ada nanti dosen akan memberi hukuman pada saya. Okey, baik. Sekarang saya tanya lagi, apa pentingnya hukuman itu pada anda? Penting Pak, sebab saya mahu markah Pak. Kalau saya tak hadir ke sini, saya tak dapat markah tu. Maka saya tanya lagi soalan, apa pentingnya markah itu? Penting Pak, kerana markah itu akan disumbang kepada saya punya uh, graduasi. Saya punya sijil, saya punya graduasi sepanjang 3 tahun di sini ataupun 4 tahun di sini. Kemudian saya tanya lagi, apa pentingnya sijil graduasi itu buat anda? Maka dia kata, Pak, mestilah penting. Sebab sijil itu, saya akan mendapat pekerjaan selepas ini. Kemudian saya tanya lagi, apa pentingnya pekerjaan itu pada anda? Ya pak, penting pekerjaan itu kerana dengan pekerjaan itu saya dapat membantu ibu dan ayah saya. Maka saya tanya lagi, apa pentingnya? Apa pentingnya membantu ibu dan ayah? Pak, ini soalan ini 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 dosen ini dia kata pak Sabi ini sudah gila tanya soalan yang sama saja. Eh, Kemudian, barangkali dia dia jawab, ya saya saya penting uh, untuk membantu. Uh, saya penting untuk dapat pekerjaan kerana saya ingin membantu ibu dan ayah. Uh, apa pentingnya anda membantu ibu dan ayah kerana saya inginkan pahala? Maka saya tanya lagi, apa pentingnya anda inginkan pahala itu? Maka dia kata, saya inginkan kebahagiaan. Maka kalau ditanya lagi, apa pentingnya kebahagiaan itu buat anda? Sebab kebahagiaan itu penting sebab saya nak masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu SWT. Kalau nak lagi tinggi lagi, apa pentingnya anda masuk syurga Allah SWT? Apa pentingnya anda masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala? Maka saya ingin berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kita lihat soalan yang sama, tetapi apabila kita memberi makna yang berbeza, maka hasilnya pun akan berbeza. Nampak pada permulaan so, jawapannya adalah negatif. Saya dipaksa. Tapi apabila ditanya dan ditanya dan ditanya, akhirnya segala acara, segala program yang kita lakukan sebenarnya kita nak masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nak berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. So akhirnya jawapannya adalah satu, syurga. Apa yang kita buat ini kita ingin mendapat pahala, ingin masuk syurga dan bertemu dengan Allah Subhanahu Inilah yang diperkenalkan saya mengambil konsep ini, teori ini diambil daripada teori barat tapi saya saya olah dalam konteks dunia Islam hari ini. Saya pergi kepada konsep ulul albab. Sebenarnya teori ini adalah teori dipanggil sebagai logical level Logical level ini adalah aras kita berfikir. Sebab itu ulul albab ni berfikir. Kalau orang itu berfikir yang biasa-biasa, maka itulah yang dia dapat. Tapi kalau dia berfikir aras yang tinggi, maka dia akan dapat aras yang tinggi. Ya, so faham maksud saya ya. Jadi kita mulai pada hari ulul orang pemimpin ulul albab dia mesti berfikir aras yang tinggi. Bukannya yang level yang bawah-bawah itu. Aku kena hari ini aku kena kerja kerana aku ingin mencari rezeki. Itu biasa. Tapi orang yang bekerja kerana aku ingin masuk syurga Allah Subhanahu wa taala. Ini kalau kita lihat dalam konteks uh, yang itu tadi dipanggil logical level naik ke atas. Kemudian kalau kita turun ke bawah pula, bagaimana nak bertemu dengan Allah masuk syurga? Bagaimana nak masuk syurga? Kena bahagia. Bagaimana nak bahagia? Kena pahala. Bagaimana nak pahala? Kena bagi ibu dan ayah wang. Bagaimana nak bagi ibu ayah wang? Kena ada pekerjaan. Bagaimana nak dapat pekerjaan? Uh, uh, bagaimana nak pekerjaan kena ada sijil daripada Univers universiti uh, universitas Sheikh Yusuf Universiti Islam Sheikh Yusuf Tanggerang kena graduasi daripada universitas uh, Islam Sheikh Yusuf jadi bagaimana nak you know, uh, graduasi kena dapat markah bagaimana nak dapat markah kena hadir ke dalam program kita pada hari ini nampak aras berfikir itu. Jadi uh, itulah yang disebut sebagai ulul albab itu, ya, di mana kita berfikir aras yang tinggi. Saya bagi satu lagi contoh yang agak sederhana. Ada tiga orang uh, tukang, ada tiga orang tukang kalau di sana disebut apa? tukang buat rumah, ya. Ada tiga orang uh, pak cik uh, ataupun pak cik di sana dipanggil apa? Pak cik ya. Eh? Pak cik. Dia di kalau di Indonesia dipanggil apa? Kakek, kakek Kakek, uh, kakek, kakek. lah. Kakek. misalnya kalau ditanya ada tiga orang kakek, kakek yang membuat perkara yang sama, kakek yang pertama ditanya apa kakek katakan ketiga-tiga kakek itu sedang membuat rumah. Ya untuk membina rumah. Kemudian kakek yang pertama ditanya, kakek kakek sedang buat apa? Saya sedang uh, saya sedang membina rumah. Maka kakek yang pertama jawab, saya sedang membina rumah. okay untuk saya dapatkan wang. Kakek yang kedua pula ditanya, kakek kakek sedang buat apa? Saya sedang mencari rezeki untuk saya bagi kepada anak dan isi saya. Kakek yang ketiga, kakek ini membuat perkara yang sama juga membina rumah, maka dia jawab saya sedang beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Agak-agaknya ada tiga kakek ini yang mana yang terbilang ataupun gemilang. Sudah tentu kakek yang ketiga. Sebab dia berfikir aras yang tinggi. Itulah yang boleh saya kaitkan dengan ulul albab ini ialah ulul albab ini mengajak kita berfikir, berzikir, ya berilmu menjadi insan berilmu berislam memperbaiki diri kita daripada yang uh, yang lemah kepada yang baik daripada baik lebih baik kepada lebih cemerlang dan sebagainya dan yang akhir adalah beramal soleh apa yang kita cakap apa yang kita uh, ngomong maka kita perlu laksanakan okey itu yang kedua ya uh, setakat itu boleh ikut ini baru b yang kedua lah saya nak pergi kepada b yang ketiga dah lebih praktikal tu Tadi mula-mula istilah yang yang kedua ini saya bagi satu konsep cara berfikir mula-mula istilah yang kedua cara berfikir ya bagaimana kita harus berfikir secara ulul albab dan yang ketiga saya nak tekankan adalah tentang soal belief kita harus percaya dengan apa yang kita buat eh boleh saya teruskan pak bisa ya, ya? Pak. Ya. Okey, di sini saya ingin memandangkan tajuk ini tentang adalah tajuk kepimpinan kontemporer yang gemilang ya dalam kalangan masyarakat Indonesia. Saya mengambil beberapa model-model pengurusan yang berjaya terkini. Antaranya adalah model Blue Ocean Strategy. Kemudian kita juga boleh ambil daripada buku Steve Jobs Seven Secrets of Success ataupun kita juga boleh ambil daripada syarikat Toyota bagaimana Toyota menguasai otomotif dunia ya. Nanti kita akan ceritakan satu persatu ya. Saya pergi satu persatu. Saya mulakan dengan satu kisah Toyota. Toyota sebelum dia berjaya menguasai dunia, pernah menjadi antara syarikat yang terbaik, syarikat otomotif yang terbaik dan terbesar di dunia. Dia menggunakan satu konsep yang dinamakan sebagai game of impossible ataupun impossible is possible. Dia memulakan satu impian dan harapan dan sebuah keyakinan. Sebab Toyota ini percaya kepada sesuatu perkara yang tak nampak, dia percaya bila dia buat satu perkara yang tak nampak dengan sungguh-sungguh, maka hasilnya akan berjaya. Saya bagi satu contoh bagaimana Toyota berjaya memperkenalkan kereta Lexus. Toyota sebelum ini tidak pernah mengeluarkan kereta-kereta yang mewah. Dia hanya mengeluarkan kereta-kereta yang pertengahan. Tetapi Lexus adalah kereta mewah yang pertama dikeluarkan dan dia meluncurkan bukan di, di Jepun, tapi dia meluncurkan di Amerika Syarikat. Tetapi akhirnya berjaya di Amerika Syarikat. Kejayaannya kerana faktor-faktor tertentu lah. Nanti saya akan ceritakan. Kita tidak ada masa kat sini. Bagaimana Toyota ini melakukan servis yang terbaik. Dikatakan sewaktu mereka melancarkan Lexus itu, saya bagi satu contoh. Misalnya kalau di Indonesia, bapa beli bapa asyik misalnya ada duit yang lebih membeli Lexus. Kemudian servis Toyota ni akan tanya, Pak. Gunalah kereta Lexus ini sekiranya ada kerosakan bapa beritahu. Tiba-tiba bapa Asif driving uh, Lexus ini sampai ke Jogja yang jauhnya mungkin uh, 6-7 jam daripada uh, Tangerang misalnya. Uh, ketika, kalau ikutkan uh, uh, workshop yang biasa, mereka akan kata, Pak, tolong datang ke workshop ini, maka kami akan lakukan servis. Tetapi Toyota tidak. Waktu dia melancarkan Lexus, dia kata, Pak, Bapak sekarang di mana? Saya sekarang di Jogja. Ya, bapak tunggu di situ kami akan datang. Kami akan datang, kami akan servis, kami akan baiki dan kami hantar semula. Bapak, bapak sekarang berada di mana? Di Tangerang. Maka dihantar ke Tangerang. Dengan konsep itu maka Toyota telah berjaya meluncurkan uh, apa nama tu? Uh, Lexus di uh, tanah di bumi uh, Amerika Syarikat dan akhirnya berjaya menguasai Mak pasaran dunia, eh ini dipanggil sebagai impossible is possible ataupun game of impossible. Saya bagi satu contoh yang lain, nanti saya akan kaitkan dengan ulu albab. Contoh yang lain ini saya bagi kepada yang kontemporari adalah Steve Jobs. Ya, semua tahu bahawa Steve Jobs adalah pengasas syarikat Apple. Ya, selepas diasaskan syarikat Apple, kemudian apabila Apple sudah berjaya, akhirnya Steve Jobs dibuang, dibuang daripada Apple sampailah kemudian itu pengurusan yang baru ambil Apple, kemudian akhirnya Apple menjadi masalah. Apple menjadi sebuah syarikat yang tidak uh, berwibawa. Akhirnya uh, pengurusan terpaksa mengambil Steve Jobs semula dan Steve Jobs telah melakukan satu perkara yang disebut sebagai uh, sesuatu yang impossible is possible. Di mana kalau semua baca dalam buku uh, Steve Jobs, yeah, Seven Secret Success of Steve Jobs ini, Steve Jobs mengatakan sewaktu dia mengambil alih syarikat, uh, syarikat uh, Apple kali kedua dia kata pada ketika itu ekonomi Amerika Syarikat berada dalam keadaan decade of hell. Maknanya berada dalam keadaan dekad-dekad neraka. Maknanya pada ketika itu ekonomi Amerika Syarikat sedang runtuh pada ketika itu. Tapi akhirnya si Jok telah berjaya mentransformasi dan akhirnya Apple kembali menjadi sebuah syarikat yang berwibawa sampailah hari ini. Ya, nasib baik Steve Jobs sudah meninggal dunia. Kalau tidak, mungkin dia masih lagi menguasai. Eh, ya. sekarang ni kita semua tahu Huawei semua sudah sudah ambil tempat, tapi masih lagi Apple masih lagi antara yang top 5 Eh, ya. tapi bagaimana Steve Jobs berjaya mentransformasikan? Saya tak perlu, saya tak ada masa untuk ceritakan secara lebih lanjut bagaimana Steve Jobs melakukan beberapa transformasi yang akhirnya syarikat yang berada dalam masalah itu menjadi sebuah syarikat yang berjaya gilang gemilang. Ya. Antaranya yang Steve Jobs fokus adalah simplicity. Dia kata dalam membuat produk kita tak perlu buat produk-produk yang canggih. Kita harus fokus pada yang simple. Sebab itu waktu Steve Jobs memperkenalkan iPad, dia hanya perlu tekan saja. Ya, yeah? kalau tak silap saya lah. Uh, Steve Jobs mengatakan bahawa dia, dia panggil semua engineer dia dia kata hari ini kamu semua fikir satu kaedah macam mana aku tekan kemudian boleh akses kepada semua. Kemudian engineer dia mengatakan ini kerja gila. Dia kata saya bagi satu tempoh satu minggu untuk anda berfikir. Kemudian dua tiga hari lepas tu ada salah seorang engineer di Apple mengatakan ya saya telah jumpa kaedahnya di mana tekan sekali kemudian dia masuk kepada semua Uh, yang kalau kita lihat kan platform dalam uh, iPad maka lahirlah iPad pada ketika itu ya jadi poin saya di sini ialah uh, Steve Jobs melakukan apa disebut sebagai game of impossible ataupun impossible is possible ataupun dalam kaedah kita Steve Jobs ini mengajak uh, para Uh, stafnya untuk berfikir aras yang tinggi, berfikir di luar kotak, berfikir daripada lu, uh, keluar ke, kelaziman daripada yang biasa kita fikir. Ini juga adalah sebahagian daripada ulul albab. Okey, satu lagi adalah konsep blue ocean strategy semua sudah tahu ya. Eh, blue ocean strategy ni apa? Blue ocean strategy ini kalau kita lihat sekiranya kita dalam bisnes umpamanya bila kita uh, misalnya kita berniaga katakan kalau di Indonesia tu yang paling uh, sederhana kita berniaga apa nama tu kita meniaga bakso umpamanya tiba-tiba selepas itu semua orang meniaga bakso maka akhirnya kita akan bersaing sesama sendiri ataupun dipanggil sebagai red ocean tetapi dalam blue ocean strategi ini apabila kita melihat orang lain meniaga bakso maka kita meniaga perkara-perkara yang lain tapi akhirnya perkara itu akan meninggalkan kita punya kompetitor itu yang dipanggil blue ocean strategi ialah be a leader of or ahead of our competitors ataupun make your competitor irrelevant. Kita tak perlu bersaing dengan dia tetapi kita membuatkan competitor kita ini tidak relevant lagi dengan kita sebab kita sudah pergi lebih jauh lagi. Jadi tak perlu kita bersaing. Ya, persaingan itu adalah red ocean. Kita terpaksa bertempur. Tetapi ada satu kaedah lagi kita tak perlu bersaing, kita buat satu perkara yang dia pun tak terfikir. Ini blue ocean strategy. Nah, sekarang kita kembali pula pada konsep ulul albab. Tiga-tiga perkara yang saya sebutkan tadi itu sebenarnya telah dilakukan oleh Sultan Muhammad Al-Fatih. Semua kenal ya, siapa itu Sultan Muhammad Al-Fatih? Saya kebetulan dua minggu lepas saya sudah saya alhamdulillah dapat pergi ke Turki. Saya sudah melihat bagaimana ya, Uh, masjid Hagia Sophia uh, dulu sekarang sudah jadi masjid uh, begitu juga dengan Masjid Blue Mosque dan saya melihat bagaimana kesan-kesan kota Konstantinopel di Turki itu uh, dan kita lihat ya bagaimana Muhammad Al Fatih ini telah melaksanakan ketiga-tiga perkara yang saya sebutkan lebih dahulu ya di mana kita lihat ya uh, misalnya kita petik daripada sabda ataupun hadis Nabi saw ketika Nabi menggali parit ya dalam perang khandak ataupun disebut perang ahzab Nabi menyebut bahawa dia kata Constantinople ataupun sekarang disebut Istanbul pasti akan dibuka, raja yang membukanya adalah sebaik baik adalah raja yang membukanya, bala tentera yang membukanya adalah tentera yang sebaik baik tentera. Maka selepas itu ramailah ya, pemimpin-pemimpin hebat Islam cuba membuka kota itu tapi tidak berjaya, sehingga lebih daripada 13 kali usaha untuk membuka kota itu tidak berjaya sampailah kepada Muhammad Al-Fatih. Persoalannya, kenapa Muhammad Al-Fatih berjaya membuka kota yang sangat tebal, yang sangat kukuh, yang tidak mudah untuk dimasuki oleh sesiapa sekalipun. Ya. Kalau kita lihat Muhammad Al-Fatih, dia mulakan dengan impian. Seawal usianya 10 tahun, setiap hari selepas solat waktu, beliau akan keluar daripada majlis dan berkata, Constantinople pasti satu hari nanti akan saya buka. Kalau kita lihat eh, Muhammad Al-Fatih, di mana Muhammad Al-Fatih ini pun telah melakukan banyak perkara-perkara yang luar biasa, dipanggil sebagai impossible is possible, game of impossible. Antaranya ketika saya pergi ke Turki baru ni saya tidak boleh bayangkan bagaimana 70 buah kapal ya laut telah melalui daratan sejauh 5 km eh, selat bo, uh, selat apa disebut di Turki itu ada satu selat uh, Bosphorus di mana untuk masuk kepada perairan uh, Golden Horn eh kalau kita lihat di sini saya tak boleh bayangkan mungkin itu agak tinggi juga uh, dan di mana uh, kalau kita lihat di mana uh, bila Muhammad Al fatih berjaya memindahkan 70 buah kapal laut melalui duatan ini adalah saya boleh anggap sebagai uh, blue ocean yang pertama dalam dunia yang dilakukan oleh Muhammad Al-Fatih di mana orang tidak terfikir bagaimana kapal boleh melalui bukit yang tinggi itu dan akhirnya sampai di seberang sana. Dan banyak lagi, satu lagi ialah bagaimana Muhammad Al-Fatih berjaya membuat satu meriam yang tak pernah wujud pada ketika itu. Meriam itu terlalu besar sehingga terpaksa ditarik oleh 300 ekor kerbau pada ketika itu terlalu besar dan uh, beria itulah yang boleh memecahkan tembok Konstantinopel pada ketika itu dan banyak lagi lah yang dilakukan oleh Muhammad Al-Fatih dan kesemua langkah-langkah yang dilakukan oleh Muhammad Al-Fatih itu adalah saya sebut sebagai langkah-langkah yang boleh saya anggap sebagai ulul albab di mana Muhammad Al-Fatih telah mencabar mindanya telah mencabar minda pen, uh, tenteranya supaya berfikir di luar kotak kelaziman supaya berfikir di aras yang tinggi supaya berfikir bahawa kita boleh lakukan sebab sebelum ini Tentera-tentera semua tidak yakin. Zaman Bayezid eh, sebelum itu semua tak yakin bahawa kota ini boleh kita buka. Sebab kotanya terlalu kuat, itu, terlalu tebal. Temboknya terlalu tebal. Tapi Muhammad Fatih telah membuktikan bahawa tidak ada yang mustahil di dunia ini. Dengan syarat kita mesti ada keyakinan, kita kena berfikir aras yang tinggi, kita kena out of the box dan sebagainya. Okay, jadi saya simpulkan di sini, rahsia kejayaan Muhammad Al-Fatih. Ya, yeah, Uh, membuka kota Konstantinopel pada 1453 yang pertama adalah kuasa sebuah keyakinan mereka yang uh, orang yang generasi ulul albab ialah generasi yang sentiasa yakin dengan kupayaan dirinya yakin dengan kupayaan uh, pengikut ataupun staf kaki tangannya dan dia juga yakin bahawa dia boleh berjaya dalam apa usaha yang dilakukan yang kedua ialah uh, Muhammad Al-Fatih telah melakukan apa disebut sebagai game of impossible. Impossible is possible. Dia berfikir aras tinggi, Ulul Albab ni dia berfikir aras yang tinggi dan dia berfikir satu pemikiran yang orang tak pernah berfikir. Dia di luar kelaziman yang biasa. Di mana kapal boleh lalu atas bukit, bagaimana membuat satu meriam yang sungguh besar dan macam-macam lagi yang dia berfikir yang orang tak kalau ikut bahasa kita sekarang tak masuk akal. Ya, yang ketiga adalah dia percaya kepada Allah Subhanahu Wa Taala bahawa Allah akan bantu apa usaha yang dilakukan. Jadi di sini saya ingin merumuskan kepada Muhammad Al Fatih tadi ya. Kalau dalam konteks umat Islam ya, kalau ingin berjaya lah. Kalau kita lihat di sini konteks umat Islam, kalau sekiranya mereka ingin berjaya, yang pertama sekali mereka mestilah harus bangun kemulail ya, solat Lail Saya bagi satu contoh. contoh kalau di Malaysia itu sebagai satu contoh di Malaysia ada seorang usahawan wanita namanya Faizah Basmati seorang tokei beras yang besar pada permulaan dia dia tulis dalam buku uh, 50 wanita berpengaruh di Malaysia dia menulis bahawa dia katakan pada ketika awal perniagaannya uh, atau uh, peniagaannya ataupun dipanggil dia punya commerce dia tidak berjaya tapi selepas itu dia kata rupanya dia dia kurang dekat diri pada Allah maka dia solat dia mulai setiap hari, maka selepas itu rezeki itu datang mencurah-curah, katanya segala yang dilakukan mudah, ya Selepas itu kita juga boleh sebagai umat Islam boleh lakukan solat sunat uh, subuh eh? Di mana semua tahu hadis Nabi SAW mafumnya Bagaimana siapa yang semangat sunat subuh Maka dia seolah-olah sudah mempunyai dunia dan isinya Jadi kalau dunia dan isinya sudah ada Maka mudah untuk kita melakukan kejayaan sebagai seorang insan Sebagai seorang pemimpin dalam ketika Dan begitu juga dengan solat subuh berjemaah Dan baca wakilah solat duha ya eh? eh uh, bersedekah uh, dan berbuat baik kepada ibu bapa lah. Ini dalam konteks uh, kita eh semua sudah tahu bahawa uh, sedekah eh setiap kali kita sedekah dia akan mendatangkan 10 kebaikan, ada yang kata 70 tangkai, 700 tangkai. Yang penting eh uh, sedekah ini akan memanjangkan umur dan menolak bala eh. Okey, seterusnya kita pergi kepada ini. So apa yang kita perlu lakukan sebagai ulul albab di sini ialah kita memerlukan Tuhan ataupun Allah SWT bantu kita. Bagaimana Tuhan bantu kita? Yang pertama, kita mesti menguasai yang disebut sebagai, kalau tengok tadi logical level tu konsep dia, ialah satu uh, konsep menegak ataupun uh, vertical. Satu lagi adalah konsep Uh, merentas ataupun disebut sebagai horizontal eh. menegak itu ialah uh, disebut sebagai hablu minallah di mana hubungan kita dengan Allah Subhanahu taala harus kita jaga sebaik mungkin sebab ciri-ciri orang yang nak menjadi uh, pemimpin ulul albab yang berjaya ini dia mesti dekat dengan Allah Subhanahu taala sebagaimana yang berlaku pada Muhammad Al-Fatih tadi misalnya masa semalam semayang solat Jumaat dia pernah tanya dengan Uh, tentera dia kata kita nak cari imam hari Jumaat dia kata siapa yang sini semenjak daripada balik uh, uh, sampai sekarang yang tak pernah uh, tinggalkan solat fadu sum, uh, berdiri semuanya duduk kemudian dia tanya lagi uh, siapakah di antara uh, kamu semua yang tak pernah uh, tinggalkan uh, solat uh, sunat sampailah ke hingga hari ini daripada mula uh, balik eh, sampailah ke hari ini maka semuanya berdiri kecuali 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 uh, Muhammad Al-Fatih. Jadi menunjukkan bahawa untuk kita menjadi ulul albab yang berjaya, kita mesti ada hablu minallah hubungan dengan Allah yang sangat tinggi. Dalam masa yang sama, kita kena ada hablu minan nas. Iaitu kita perlu menguasai ilmu-ilmu kontemporer. Ilmu-ilmu kontemporer, ilmu-ilmu yang terkini, ilmu bisnes, ilmu inovasi, ilmu teknologi. Dan kedua-dua ini kita harus gabung jalinkan. Barulah kita boleh berjaya dalam konteks ini. Kalau tidak, kita hanya boleh bersaing tapi kita tidak boleh mengatasi uh, pesaing kita. Okey seterusnya uh, ini adalah a uh, tiga buah buku ulul albab saya. Uh, kalau kita lihat kat sini dalam buku yang ketiga eh buku yang terbaru saya ini buku ini baru keluar dalam pasaran ya eh, saya dah sebutkan tadi uh, buku ini uh, di samping dia ada menceritakan tentang konsep dia ada memperkenalkan satu dipanggil sebagai uh, produk ataupun tools aplikasi yang disebut sebagai the ulul albab wisdom app. Jadi di sini ada 30 domain ada 5 domain berfikir, berzikir, berilmu, berislah, doa amal soleh dan ada 30, lebih 30 soalan yang ditanya dan apabila kita menjawab soalan-soalan itu maka barulah kita tahu tahap ulat albab kita eh. tapi sebab kesutukan masa kita tak dapat uh, buat lah kalau kita ada masa nanti kita akan boleh buat uh, menjawab soalan-soalan ini uh, ini uh, yang dibina eh dia menggunakan kaedah psikometrik kalau siapa semua faham ya psikometrik ini kalau selalunya sebelum kita masuk universitas kita akan lakukan soalan-soalan psikometrik tapi ini lebih kepada undul albab okey dan seterusnya kalau kita lihat adalah out of the box ataupun berislah kita harus sentiasa melakukan islah atau kita rebah ataupun kalah sebagai umat Islam kita boleh ambil contoh kita boleh ambil contoh apa yang berlaku kepada syarikat Nokia. Semua semua tahu kan syarikat Nokia? 20 tahun yang dulu ataupun 15 tahun yang dulu, syarik the, the biggest smartphone in the world adalah Nokia. Kan? 15 tahun yang dulu the biggest smartphone in the world adalah Nokia. Sekarang di mana Nokia? Sekarang Nokia sudah tidak ada lagi. Nokia sudah tidak ada lagi. Kenapa berlaku sedemikian kepada Nokia? Kerana Nokia tidak melakukan islah, tidak melakukan orang kata memperbaiki dirinya, ya, eh? tidak melakukan perubahan pada dirinya. Sebab itu kalau kita lihat dalam gambar ini, ini adalah gambar CEO Nokia, mantan CEO Nokia namanya Stephen Elop. Stephen Elop ini sewaktu di hadapan media-media antarabangsa, dia menangis dan dia mengatakan satu perkataan yang dijadikan sebagai mantra oleh ramai pihak, dia apa yang di apa yang apa yang dipetik daripada kata-katanya dia kata we didn't do anything wrong but somehow we lost we didn't do anything wrong but somehow we lost dia kata kami tidak melakukan apa-apa kesalahan tetapi uh, kami uh, dikalahkan uh, tapi sebenarnya apa yang kalau kita lihat betul-betul sebenarnya apa yang berlaku kepada Nokia ini sebenarnya sebuah syarikat yang besar dulu gegasi dunia sekarang ini sudah tidak wujud lagi, sudah tidak muncul lagi. Apa yang berlaku ialah Nokia didn't change. Nokia tidak berubah. Eh, sedangkan zaman sudah berubah, tapi Nokia masih yang lama. Dia tidak berubah kepada Android. Nokia didn't respond immediately to the change. Nokia tidak respond kepada perubahan pantas yang berlaku kepada teknologi. Sedangkan semua orang tahu teknologi ini terlalu pantas. Hari ini teknologi baru, besok ataupun lusa sudah ada teknologi yang baru lagi. Sebab itu Nokia harus respon pantas dan Nokia tidak respon didn't respond fast to the new trend of environment change ya ini antara kesilapan kesilapan Nokia sebab itulah dalam al-Quran dalam surah ar-ra'ad ayat 11 Allah SWT menyebut auzubillahi semua orang sudah tahu innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma dengan fusihim sesungguhnya Allah Subhanahu taala tidak merubah nasib sesuatu kaum ataupun bangsa melainkan mereka yang merubah diri mereka sendiri jadi mulai pada hari ini kita kena berubah berubah bagaimana berubah menjadi ulul albab ulul albab yang berfikir aras yang tinggi ya berfikir yang luar kebiasaan ya berfikir sesuatu perkara itu menganalisa berfikir secara matang berfikir secara bijaksana ya jadi dan melakukan yang disebut tadi ialah berfikir Kemudian dia berzikir Sentiasa menyeti Allah Subhanahu Wa Taala. Walau dia berdiri, dia duduk, di mana-mana sekali pun dikenainya Allah. Dan yang ketiga adalah dia menjadi orang yang baik ilmu, sentiasa menambahkan ilmu dan kemahirannya. Selepas itu dia melakukan islah, memperbaiki apa yang kurang pada dirinya ya. Ini juga disebut oleh Jack Ma, embrace the change and change yourself. Kalau kita lihat kalau kita ada masa Jack Ma, semua tahu kan Jack Ma? Jack Ma telah mengasaskan sebuah syarikat yang namanya Alibaba. Kalau semua Uh, lihat sebelum Alibaba menguasai pasaran ekonomi pasaran IT di uh, China yang menguasai pasaran IT di China adalah syarikat eBay daripada Amerika Syarikat ya okay, ketika itu eBay sudah menguasai hampir 90% pasaran IT di China tetapi Jack Ma datang ramai orang mengatakan dia gila dia kata dia nak kalahkan IB. Semua orang mengatakan bahawa dia gila, tetapi apa yang dilakukan ialah dia melakukan apa disebut sebagai embrace the change and change yourself. Apa yang dilakukan, dia mengatakan bahawa uh, sebenarnya dia menggunakan uh, strategi uh, kalau di China itu, dia menggunakan strategi yang disebut sebagai dia kata IB umpama uh, apa dipanggil shark in the ocean. Eh, shark. Kalau shark itu di bahasa Indonesia disebut apa? Jerung. Kalau di Malaysia disebut jerung. Kalau di sana disebut apa? ikan apa? Ikan jos tu, ikan jos. Ikan jos eh. Dia kata uh, ketika dia mengalahkan syarikat eBay tu, dia menggunakan taktik dia kata eBay like shark shark in the ocean seperti jerung ataupun jos di lautan yang luas sedangkan Alibaba seperti crocodile in the Yangtze River umpama buaya di sungai Yangtze. Jadi apa yang Jack Ma yang mengatakan bahawa Alibaba dia buaya di Sungai Yangzi, dia lebih faham tentang uh, ekosistem. Dia lebih faham tentang environment yang ada di negara China yang IB tidak faham. IB menggunakan satu sistem antarabangsa yang ada perkara-perkara yang uh, uh, pasaran di China tidak boleh menerima.nya Akhirnya, sekarang kita lihat hampir keseluruhan China, Alibaba telah menguasai pasaran di China. Eh? Itulah yang dilakukan oleh uh, Alibaba di mana di embrace the change and change yourself. Eh? Okay. Uh, itulah uh, ini teori eh tadi a uh, bapa moderator sudah sebut uh, tak perlulah berteori-teori sangat uh, tapi saya dah sebut kat sini ini dipanggil kalau hari ini sebagai panggil sebagai the big bang theory of destruction hari ini bila berlaku je satu teknologi baru maka dia akan memusnahkan segala teknologi yang lama misalnya teknologi kamera bila wujudnya smartphone maka teknologi kamera eh syarikat seperti Kodak semuanya sudah habis saya lihat ya eh, kalau di universiti saya di UTM itu di hadapan uh, UTM kampus uh, industri ada satu syarikat yang namanya uh, uh, namanya Konica ya yeah? selalunya kalau kita lihat syarikat produk sudah tidak ada lagi kan produk sebab produk orang tak pakai kamera lagi tapi Konica Konica yang hasilkan kamera masih ada lagi rupa-rupanya saya tengok Konica dia telah membuat photocopist photocopist yang besar tu dan ditempatkan di industri-industri maksudnya Konica masih boleh bertahan kerana dia masih dia pergi kepada produk yang lain di hadapan UTEM tu nanti kalau Pak Asif datang ke UTEM, Uh, eh, kampus industri Boleh lihat di depan tu Ada satu syarikat besar No uh, Konica Jangan terperanjat Masih ada lagi Sebab dia membuat produk lain Bukan produk uh, kamera eh. Okay uh, Ini saya tak perlu ceritalah Ini tentang uh, Saya ingat ini semua Tentang teori saya, yalah, kadang-kadang dosen kalau tak cerita tentang teori nanti orang kata tidak up to date, eh? orang kata tidak tidak intelektual tu, ataupun tidak ulul albab tu kan. Jadi disebut juga di sini, tetapi saya tak menyatakan. Ini adalah gambar-gambar Jack Ma uh, kita terus, ya, eh? sikit lagi ya. Eh? Uh, ini uh, saya tak cerita. Uh, satu lagi kita kena ada bravery, eh? uh, keyakinan, apa keberanian. Uh, dan juga breakthrough the complexity ini yang dilakukan oleh uh, syarikat uh, daripada Apple tadi eh. Ya. Ini adalah video eh. Next time kalau kita ada masa ada video ni, uh, saya bagi contoh video ini adalah video Upin dan Ipin. Semua kenal kan Upin dan Ipin? Upin dan Ipin ini ya saya ingat sangat popular di Indonesia. Saya pergi ke Pulau Karimun saya tengok kanak-kanak uh, di sana semuanya buka Upin dan Ipin. Sangat terkenal uh Upin dan Ipin ini memang selalunya uh, menghasilkan siri di dalam televisyen saja. Dia jarang menghasilkan uh, apa dipanggil filem ya. Yeah? Tapi uh, tapi uh, akhirnya Upin dan Ipin telah masuk ke dalam dunia layar, dia buat filem dan filemnya kali pertama tu semua orang uh, sebenarnya Upin dan Ipin pun tak yakin sebenarnya. Mereka mencuba saja. Mereka kata kalau untung-untung, kalau rugi-rugi. Tapi mereka buat se sebaik mungkin dan akhirnya Upin dan Ipin dalam filem uh, saya ingat filem Chris Yamang Tunggal telah menghasilkan lebih 25 juta ringgit Malaysia. Ini satu breakthrough dalam masa tiga minggu. Upin dan Ipin telah berjaya mendapat 25 juta ringgit Malaysia dan telah mengalahkan filem animasi pada ketika itu The Incredible 2. Kerana pada ketika itu The Incredible 2 baru 21 juta. Apa yang dilakukan oleh Ipin? Saya menyebutkan uh, Upin dan Ipin satu dia terkenal di Indonesia. Yang kedua uh, untuk pengalaman Pak Asep ya, ada ramai student UTEM yang kerja di situ eh ya, daripada fakulti IT ada saya ingat dalam 3 4 orang a uh, uh, UTEM huh? uh, Ini dia punya video ni kalau saya ingat tak perlu eh kalau nak tengok video dia Ini video ada ni videonya kalau mahu lah. ya ini video filem mahu mau lihat filemnya dalam 2 minit prof diputar saja prof bisa prof bisa dilihat huh? kami ingin lihat prof dalam filem uh. dia ya. macam selak ya. animasi bertaraf internasional gitu Luar biasa seperti film Incredible juga. Okeylah. Tak apalah. Kita skip lah tu kan. Ini gambar lah sebagai bukti. Owner kepada Upin dan Ipin telah datang di UTEM dan dia duduk di sebelah saya tu. Baru-baru ini, dalam tiga bulan yang lepas, owner kami datang ke sini. Dia kata dia ucap terima kasih sebab ada beberapa orang student yang, yang kami yang bekerja di syarikatnya dan saya bertanya, Pak Haji, di Malaysia kalau orang tua kita panggil Pak Haji. Pak Haji macam mana Pak Haji boleh berjaya? Dia kata Pak Haji ini tak pandai IT semua tapi Pak Haji ini Pak Haji berfikir apa yang orang lain tak berfikir. Dia kata, Pak Haji berfikir apa di luar daripada kelaziman orang lain. Saya menganggap bahawa apa yang Pak Haji Haji Burhanuddin Mat Razi fikir adalah ulul albab juga sebab dia berfikir di aras yang orang lain tak fikir. Selalunya kalau kita buat filem-filem kartun atau susah untuk berjaya. Tapi Upin Ipin telah membuktikan sebaliknya Uh, melalui uh, jenama Upin dan Ipin dan juga dalam filemnya pun sudah meletup itu. Ini gambar uh, pengasasnya seorang tua ya, dia pun tak berapa pandai IT dia kata. Tapi dia mempunyai yang saya sebutkan tadi, Kemahuan yang luar biasa, dia berfikir apa yang orang lain tak berfikir sewaktu mengasaskan syarikat Les Kopak ya. Uh, <tuh> Okey, saya cuba ringkaskan Uh, okay sekarang ni adalah zaman digital zaman digital eh ataupun disebut sebagai IR 4.0 suka atau tidak kita dabing digital hari ini telah membuktikan bahawa kalau dahulu saya terpaksa pergi ke Tangerang ya eh, Pak Pak Sip ya eh. uh, saya terpaksa pergi Gersana ya eh. tapi hari ini melalui digital kita yeah, sudah Rob. berinteraksi secara orang kata secara maya itu itu sudah satu breakthrough dan ini kesempatan yang harus kita ambil hari ini kita mesti berubah ke arah ini ini kalau tidak kita akan ketinggalan ya eh sekarang ni dah ada macam-macam sekarang ni ada chat GPT dan sebagainya hari ini sebab itu kalau kita lihat kekurangan uh, ataupun pelajar yang ingin masuk ke universitas sebab semuanya sudah berada di hujung jari ya ini contohlah saya tunjukkan contoh yang saya tak nak ceritakan lebih panjang lagi dalam IR 4.0 ataupun revolusi industri 4.0 ini adalah perubahan sesuatu yang kita tidak boleh elak ya satu yang kita tak mesti kita ikut di situ sebab perubahan yang berlaku IR 4.0 ni sangat pantas dia ada tiga ya kalau kita lihat satu IR 4.0 ni dia velocity pemecutan dia bukan pantas dia pecut ya dia pecut ini perubahannya sungguh luar biasa kemudian dia ada breadth and depth iaitu keluasan dan kelamaan satu lagi impactnya menyeluruh dia punya kesan dia mempengaruhi keseluruhan manusia ya okay, ini saya tak mau pasera ni kita sudah hampir sampai ke penghujungnya. Saya bagi satu contoh ulul albab seterusnya ialah dia mengapa perlu kita menjadi generasi ulul albab? Kerana kita ingin menjadi generasi yang saya sebut tadi selain pada berfikir, berzikir apa, berilmu dan juga persebut sebagai berislah kita juga ingin menjadi generasi yang beramal soleh. Uh, di sini saya letakkan bernilai value based uh, innovative leadership. Okey, saya bagi satu contoh. Uh, sekiranya saya ada duit RM50. Ah ni duit RM50 ni. Kalau tak silap saya kalau di Indonesia tu 1 1 juta ah uh, 1 juta umpama RM300 kan. 1 juta umpama RM300. Uh, jadi kalau kalau RM50 ni berapa eh? Saya pun tak tahu. Okey, misalnya kalau saya saya bagi misalnya saya katakan bapa kalau saya saya beri lima puluh ringgit kepada bapa inginkah bapa duit lima puluh ringgit ni sudah pasti jawapannya inginkan kan kenapa bapa inginkan duit lima puluh ringgit ini kerana bapa melihat nilainya walaupun dia kertas tapi kerana nilainya okey sekarang saya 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 keronyok apa di bahasa di Indonesia saya tak tahu kalau di, di bahasa Malaysia kita Uh, keronyokkan begini. Uh, kemudian saya buka kembali. Uh, kalau saya bagi duit RM50 ini kepada uh, ringgit Malaysia ini kepada bapa, bapa masih mahu ataupun tidak? Sekarang sudah dikeronyokkan. Masih mahu. Kenapa masih mahu? Sebab nilainya tidak berubah. Sekarang saya pijak duit ini. Saya pijak, saya kekonyok, saya sudah gigit-gigit ni. Sekarang masih mahu tak duit RM50 ini? Masih mahu sebab nilainya. Kan? Nilainya sebab dia nilainya. Begitu juga kita dengan konsep ulul albab ini. Kenapa kita perlu menjadi generasi atau ulul albab? Kerana ulul albab ini adalah generasi yang disebut tadi oleh bapa Boya Hamka, generasi yang ada intipati. Intipati itu ada nilai. Nilai dalaman yang tidak ada pada orang lain. Jadi ulul albab ini adalah satu generasi yang luar biasa yang bukan sembarangan dan sebab itulah al-Quran menyebutnya 16 kali ya. Itu yang maksudnya harus kita menjadi ulul albab sebab kita nak jadi generasi yang bernilai ya eh? walaupun kita dihantar ke mana kan bahasa kita selalu menyebut kalau dihantar ke kalau kalau jenazah orang orang yang baik itu dihantar ke tengah laut dia jadi pulau hantar ke daratan dia jadi bukit hantar ke uh, awan uh, hantar ke udara jadi awan kan begitu konsepnya uh, jadi uh, mengapa kita perlu jadi generasi yang bernilai eh? kenapa sebab kita mau mengikuti apa yang disabdakan oleh Nabi SAW, di mana Nabi SAW menyebut, khairun nas anfa'uhum din nas. Kita nak jadi sebaik-baik manusia. ya. Semua kita ingin menjadi sebaik-baik manusia. Misalnya kita serekap. kita menjadi orang yang baik. Kita mengajar anak murid ataupun kita mengajar mahasiswa, kita jadi orang baik. Uh, ata ataupun kita membantu orang lain, kita jadi orang baik. Tapi maukah kita menjadi sebaik-baik insan? Bagaimana kita nak menjadi sebaik-baik insan? Maka jawapannya Nabi sebut sebaik-baik manusia itu adalah orang yang memberi manfaat kepada orang lain Yang sentiasa membantu orang dan manfaatnya dirasai sehinggalah pada hari ini eh? Jadi kita sudah sampai ke yang penghujung Dan yang penghujung ini saya nak bawa satu kisah yang nyata uh, Semua pernah dengar tak? Kalau di Indonesia ada tak satu bank yang namanya Bank Ar-Rajihi Kalau di Malaysia ada satu bank yang nama Bank Ar-Rajihi Di Indonesia ada tak bank ini? Pak Asif, kalau di Malaysia ada pernah dengar tak nama Bank Ar-Rajhi? Enggak pernah eh? Tidak ada. Ya? Kalau di Malaysia ada satu Bank Ar-Rajhi, Bank Ar-Rajhi ini adalah satu bank Islam yang terbesar di dunia. Bank Islam yang terbesar di dunia dan di Malaysia dia ada buka cawangannya. Dia diasaskan oleh seorang manusia yang namanya Sulaiman Ar-Rajhi. Sulaiman Ar-Rajhi ini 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 Sulaiman Ar-Rajhi. Dia seorang bilioner. Uh, yang menariknya tentang Sulaiman Ar-Rajhi ini, dia memula daripada seorang yang miskin, kemudian dia menjadi orang kaya, Akhirnya dia memilih untuk jadi miskin semula. Pak Sib, eh, kalau kita orang miskin asalnya, macam saya anak tukang kebun, eh, ataupun anak singkong, eh, anak singkong kalau di Indonesia, akhirnya bila kita menjadi kaya, kita mahu terus kaya. Tapi hebatnya, luar biasanya Sulaiman Raji ini, dia, ber, dia apa bank Islam terbesar dia, dia memula miskin, dia menjadi kaya. Akhirnya dia memilih untuk jadi miskin semula, di mana semua hartanya diserahkan kepada jalan Allah. Ini saya tunjukkan contoh, ini adalah uh, ladang, dipanggil ladang kurma. Eh. Dates, ladang kurma, kalau setiap kali kita pergi ke haji atau umrah, kita akan dapat makan kurma percuma, barangkali adalah hasil wakaf daripadanya. Ada lebih 50 hektare uh, kurma percuma yang diwakafkan oleh Sulaiman Raji. Dia buat sekolah, dia buat uh, hospital, dia buat universitas dan macam-macam lagi semua hartanya diserahkan pada jalan Allah Subhanahu taala yang luar biasanya apabila ditanya dia kata apa yang kamu capai ingin capai dalam hidup ni dia kata dia nak mencapai kebahagiaan relaxation and peace of mind dia buat ni semua kerana Allah Subhanahu taala hebatnya Sulaiman Ar-Rajihi ini yang perlu ada di dalam diri kita ya dan saya menganggap dia juga sebagai sebahagian daripada orang yang ulul albab selepas dia menjadi kaya akhirnya dia memberi manfaat pada orang lain eh ini dia punya bangunan eh? ah uh, selamat raji dan akhir sekali ialah selepas kita ada kesemuan kesemuanya itu maka akhirnya kita hendaklah menjadi uh, insan ataupun orang yang bersyukur insan ulul albab pemimpin ulul albab adalah pemimpin yang sentiasa memberi manfaat dan bersyukur kepada Allah Subhanahu taala kalau kita lihat ya uh, hadis semua orang sudah tahu ya pada satu hari hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha pada satu hari Aisyah pernah bertanya dengan mafhumnya Rasulullah Aisyah pernah bertanya dengan Rasulullah dia kata ya Rasulullah kenapa kenapa engkau beribadah begitu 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 hebat sekali sedangkan engkau adalah suara rasul yang dijamin syurga sampai bengkak-bengkak kakinya sampai kulitnya menjadi mengeras kemudian jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia kata ya Aisyah tidakkah kau suka bahawa aku ini menjadi hamba yang bersyukur so akhirnya kita kena bersyukur dengan apa yang kita ada pada hari ini. Jadi uh, akhir kata daripada saya itu saja yang dapat saya sampaikan. Kalau ada yang kurang saya mohon maaf. Kalau ada yang uh, ada manfaatnya boleh di-sharing kepada yang lain. Kalau ada yang tak faham tu mohon maaf ya sebab saya bercakap bahasa Melayu Malaysia itu. Jadi akhir kata daripada saya saya ingin bawa satu uh, lagu eh, satu lagu daripada lagu popular daripada Indonesia lagu keroncong kemayoran saya tak tahulah di sana pernah dengar lagu keroncong kemayoran eh keroncong kemayoran uh, saya rasa sebelum ini pun saya pernah bicara di saya ingat di Tangerang saya akhiri dengan lagu keroncong kemayoran tu yang lagu indung indongku sayang kan lagunya begitu indung indongku sayang cerah maka saya petik salah satu daripada lagu keroncong kemayoran laju-laju perahu laju laju sampai ke Surabaya boleh lupa dan baju janganlah lupa kepada saya. Sekian. Wabillahi taufik warahmatullah warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya serahkan kembali kepada moderator. <SISITAN> Waalaikumsalam, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita beri aplaus dulu untuk Pak Dr. Sabri. Terima kasih Prof. Wah, menarik semua pembicara. Materi yang disampaikan kurang lebih 60 menit uh, yang sudah berjalan. Isinya daging semua, Prof isinya daging semua jadi banyak banyak ilmu yang dipetik yang diambil uh, baik hadirin uh, kami persilahkan untuk ada hal yang ingin didiskusikan ditanyakan uh, kaitan dengan uh, ulul albab yang tadi sudah disampaikan oleh uh, pak dr sabri silahkan pak eh, saya baik ada pak jalani pak jalani baik ada pak jalani uh, <tuh> mungkin bisa disampaikan pak jalani Ilhan. Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, terima kasih atas kesempatannya. Pak. Nama saya Jailani, dosen dari Fakultas Ekonomi Bisnis dari UNIS. Uh, jadi kalau kita menyimak dalam Al-Quran uh, terkait uh, kewamilikan, ya. nah, di sana kan ada beberapa istilahnya selain ulul albab. Kalau kalau ulul albab itu kan seperti yang Prof jelaskan itu terkait dengan lima hal ya. Berpikir, berzikir, berilmu, berislah dan beramal saleh. Uh, tapi juga uh, kita temukan istilah-istilah lain Prof seperti yeah. istilah apa ulul ilmi, ulul absar, ulul, ulul absar, ulul nuha gitu ya. Nah itu bagaimana? Uh, uh, keterkaitannya gitu ya, atau mungkin ada perbedaannya nah, itu yang pertama ya prof yeah. kemudian yang kedua ilmu itu kan terkait dengan proses berpikir nah itu kalau kita membaca sebuah buku yang ditulis oleh penulis orang Indonesia yang bernama Raden Ridwan Hasan Saputra yang berjudul cara berpikir supra rasional nah jadi menurut beliau bahwa ada empat cara berpikir manusia. Pertama, cara berpikir natural. Kemudian yang kedua, berpikir rasional. Kemudian yang ketiga, supra natural. Nah, kemudian yang keempat, supra rasional. Barangkali yang relevan. Jadi begini. Jadi setinggi tingginya ilmu saat ini, dia sudah sampai ke apa? Artificial Intelligence kita tetap masih berada di wilayah rasional. Tapi mungkin supra itu lebih tinggi dari rasional gitu ya. Ya karena kan masuk ke ini ke wilayah gaib gitu ya. Nah, satu lagi Prof berbicara tentang masyarakat muslim di Indonesia itu kan apa begitu majemuk dan beragam gitu ya. Nah, mereka hidup di berbagai komunitas, berbagai organisasi berbagai entitas. Nah, terus bagaimana itu menarik eh, apa benang merahnya gitu ya? Nah, sehingga bisa eh, menetapkan eh, yang disebut dengan ini eh, kepemimpinan Muslim. Barangkali itu saja. Terima kasih. Ya, terima kasih Pak Jamal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini mungkin bisa langsung saja Pak Dr. Sabri ya. untuk ditanya. Terima kasih kepada Pak Pak Prof ya. Pak Prof Jalani ya. Saya apabila Pak Prof bertanya tadi saya tiba-tiba menjadi gemetar itu. Pakis saya sebab ini orang orang yang berpengalaman nih ya, sudah lama ya di UNIS. Saya fikir ilmunya lebih tinggi daripada saya. Kalau sekiranya apa yang saya jawab ini tidak menepati saya mohon maaf tapi kalau sekiranya ada ilmu yang uh, bisa dimanfaati maka saya pohon disebar-sebarkan kepada yang lain ya. Ada tiga soalan kat sini ya. Semua so soalan ni so soalan yang ber beraras tinggi ni untuk dijawab. Uh, mungkin yang pertama yang bapa sebutkan tadi uh, ada istilah-istilah lain yang disebut dalam al-Quran ya. Ah uh, misalnya uh, ulul uh, sebelum masa waktu saya buat ulul albab ni saya ada melihat juga istilah-istilah lain seperti yang disebut ulul azmi, ulul absar, ulul nuha dan sebagainya. Saya masih ingat lagi pada 2019 eh ketika saya pergi ke selepas saya pergi ke Tangerang, saya pergi ke Jogja ada seorang dosen pun ber, uh, bertanya soalan yang sama dia kata uh, Pak Sabri uh, tak maukah kalau Pak Sabri buat satu ulul-ulul -ul yang lain pula saya kata uh, bisa juga ya uh, tapi setakat ini Pak uh, itu harus dibuat kajian dahulu sebab uh, saya fikir itu satu istilah yang bagus juga ya tapi uh, saya tidak membuat kajian ke arah itu tapi memang dah disebut sebelum ini 2019 setakat ini kajian saya belum ke arah itu mungkin kita boleh membuat kajian tentang istilah-istilah yang disebutkan tadilah ulul absal ulul azmi ulul nuha itu ya yang disebut dalam Quran ya. tapi uh, untuk pengetahuan bapa setakat ini yang banyak digunakan majoritasnya adalah uh ulul albab itu eh uh, dan dia ada 16 kali ya eh. uh, sedangkan saya fikir istilah-istilah yang lain setakat uh, pengetahuan saya yang cetek ini dia tak sampai 16 kali ya eh. tapi boleh dibuat kajian selepas ini mungkin barangkali boleh dibuat perbezaan tu ulul absar ulul nuha dan istilah-istilah yang disebut dalam Quran ya yang harus kita sama-sama lah mungkin pak nanti buku buku yang keempat kita kita buat pasal yang mengkaji tentang ulul-ulul yang lain yang berada dalam Al-Quran tu ya saya sentiasa terbuka perkara ini memang niat tu ada tapi disebabkan oleh kesibukan yang dalam pekerjaan itu terbatas tu ya itu itu jawapan saya lah ya saya nanti insyaallah kalau kita ada masa saya sudah kumpul bahan tentang itu tapi tidak dapat sempat untuk mengkaji sebab pengkajian ini saya mengambil masa agak lama ya, untuk kaji perkara ini sebab di Malaysia uh, di Malaysia umpamanya istilah ni disebut begitu saja misalnya bila bila ketika itu mantan perdana menteri sebut uh, ulul albab maka semua orang sebut ulul albab ulul albab tu apa orang yang bertani dia sebut ulul albab tu orang yang pandai bertani ulul albab tu orang yang pandai uh, berniaga jadi tak betul tu kan itu yang saya kaji ulul albab tu sebenarnya apa ulul tak apa albab tu apa ada berapa banyak menyebutnya dalam pahala eh? jadi itulah jawapan saya untuk soalan yang pertama saya alu-alukanlah kalau mungkin ada kerjasama dua universitas untuk kita menghasilkan buku yang kedua iaitu uh, ulul albab ulul ulul yang lain di berkaitan quran Soalan yang kedua adalah uh, yang ini pak kalau boleh saya share semula saya punya slide yang tak dapat saya terangkan tadi uh, saya ada dalam slide saya ini saya ada ceritakan nanti saya tunjukkan ya. Uh, saya share semula. Kalau bapak lihat di sini ya. Yang aras uh, aras berfikir tadi yang bapak sebut oleh Raden nih, eh, ada lima ke empat nih uh, cara berfikir tadi. Uh, saya di sini saya mengambil kalau bapak lihat ya, eh, yang tak sempat saya uh, kupas tadi adalah uh, berfikir yang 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 dilakukan oleh uh, oleh Robert Dietz ya, eh. ya pak uh, yang dilakukan oleh Robert Dietz Kejapnya. Uh, saya saya mau melihat ni. Ya. Uh, dia pada peringkat awal tadi uh, kalau okay okay. Kalau kita lihat di sini pak, uh, kalau ikut raden tadi dia ada empat ataupun lima uh, kaedah berfikir. Uh, tapi dalam konteks uh, ulul albab ini, kalau bapak lihat di sini, uh, okay, uh, ini dia. Ini adalah uh, kalau bapak lihat. Uh, teori ini diperkenalkan oleh Robert Dix dan Epson eh tahun 1990-an uh, di mana dia memperkenalkan apa disebut sebagai theory of logical level eh theory of logical level ini Pak saya saya rasa dia hampir mempunyai persamaan dengan apa yang ditulis oleh Pak Radin Ridwan tadi uh, di mana uh, dalam Robert Dix teori Robert Dix menyatakan kebanyakan majoritas majority majority majoritas manusia mereka berfikir hanya setakat aras environment yang paling bawah itu environment kenapa kamu datang ke sini sebab saya kena paksa itu yang paling bawah tu kenapa datang ke sini kerana saya ingin mendengar ilmu mungkin taraf yang kedua eh jadi yang kalau orang biasa kenapa engkau bekerja sebab aku nak makan itu adalah berfikiran aras yang environment tapi orang yang mempunyai aras yang lebih tinggi daripada environment dia aras behavior Ya, dia behavior itu dia melihat kepada tingkah lakunya sekali. Kenapa harus kamu datang ke sini? Ya, aku harus datang kerana aku mempunyai tubuh yang kuat. Jadi aku harus datang ke sini. Jadi aras berfikirnya lebih tinggi daripada situ. Dan yang ketiga adalah capability and competent. Dia kata kenapa harus uh, kamu datang ke sini sebab aku mempunyai keupayaan untuk menguasai ilmu-ilmu yang baru ini. Kemudian aras yang lagi tinggi lagi kalau kita tanya, iaitu belief, kepercayaan. Saya percaya apabila saya datang ke uh, talk ini, maka saya akan menjadi manusia yang baru. Manusia yang berubah. Manusia yang berislam. Itu kepercayaan dia. Kalau atas lagi adalah identiti yang menggambarkan kenapa harus datang. Sebab saya ini insan yang berilmu. Saya ingin menjadi manusia yang berilmu. Ya? Yeah? Yang disebut oleh Nabi saw. Manusia yang ikhlas ya, yang berilmu. Kalau yang paling tinggi yang disebut oleh bapa tadi ya, super rational apa semua tu. Yang paling tinggi kalau konteks Robert Disney adalah spirituality. Itu yang saya sebut tadi. Kenapa kita hadir ke sini? Sebab kita nak masuk syurga Allah swt. Itu yang paling tinggi tu. Jadi kalau uh, Daripada ini saya boleh kaitkanlah dengan uh, cara berfikir yang rasional itu. Saya fikir apa yang disebut oleh Pak Ridwan itu dia uh, salah satunya mungkin sama ada dia embedded di dalam ini, dia terkandung di dalam ini natural, eh? barangkali natural itu adalah environment. Eh, Rational itu mungkin dia peringkat environment menuju ke behaviour. Eh? Ah begitulah pak kalau saya boleh jawab soalan yang kedua itu eh ini adalah aras kita berfikir dan ini adalah teori barat tapi saya meng, apa mengadaptasikan dengan konteks kita eh soalan yang terakhir sekali ada satu soalan yang sangat bagus bagaimana istilah konsep ini boleh digunakan dalam konteks majmuk eh masyarakat majmuk kita harus yakin bahawa sewaktu Nabi SAW mengasaskan Madinah, maka Madinah itu sebenarnya asalnya adalah masyarakat majmuk. Ya? Ketika itu dalam dalam apa dustur Madinah ketika Nabi Mendusu ketika itu ada masyarakat Aus haj, ada masyarakat apa Muhajirin Ansar Yahudi Yahudi terpecah pada tiga Aus Hajra dan satu Kanukak kan jadi ketika itu masyarakat Uh, di Madinah tu sebenarnya adalah masyarakat majmuk. Jadi tidak ada masalah sebab Islam itu adalah rahmatan lil alamin. Dia adalah sesuai untuk semua, semua alam. Eh cuma bagaimana kaedah kita menyesuaikan itu terpulang kepada cara pendekatan kita lah. Eh sebab itulah uh, Islam ini satu satunya agama yang di mana dianuti oleh ramai bangsa apa pelbagai bangsa itu. Jadi dan Islam itu menganjurkan kedamaian. Uh, perkataan Islam itu adalah perkataan yang damai. Islam itu adalah agama damai. Jadi tidak ada masalah uh, untuk kita uh, dalam konteks masyarakat majmuk sebab dia asal Islam itu adalah agama yang damai. Agama yang damai yang mengajak Malaysia kepada ke, uh, kerukunan, keharmonian, kesejahteraan. Ya. Uh, kita tak pernah dengar Islam uh, mengatakan yang buruk-buruk. Ya, Ajaran Islam mengatakan yang buruk. Sebab itulah kalau kita lihat Islam, itu dia kata, uh, ya. mana masuklah Islam itu keseluruhannya sebab kalau kita lihat keseluruhan itu dan memang sesuai sepanjang zaman. Kalau boleh saya jawablah. Cuma pendekatannya harus kita lakukan uh, sesuai ikut uh, negara masing-masing. Dalam konteks Malaysia pun kita ada masyarakat yang majmuk. Eh. Kalau kita lihat uh, Pak eh uh, Pak Anwar dia memperkenalkan masyarakat Madani. Madani itu adalah istilah yang boleh kaitkan dengan istilah Arab juga. Tapi uh, Ya boleh digunakan dalam konteks masyarakat di Malaysia ini sebab masyarakat uh, di berbilang kaum uh, di Malaysia ini dia bertahu bahawa madani itu salah satu maksudnya ialah uh, bertamadun berakhlak ya uh, bernilai tinggi ya orang-orang yang madani itu adalah orang yang bertamadun berakhlak bernilai tinggi dan orang-orang yang suka kepada perdamaian, Kalau itulah jawapan ringkas saya saya pohon maaf kalau sekiannya tidak menjawab soalan bapak tadi. Terima kasih. Ya baik terima kasih uh, Terima kasih Pak Dokter Sabri. Mungkin ada yang lainnya satu lagi masih kita masih ada waktu kurang lebih 10 menit. 10 menit menjelang pukul 22. Ada yang lainnya silahkan. Baik eh, Pak Dr. Sabri kita, eh, ada Pak Dr. M. Yus Firdaus sudah tadi mengikuti ya di sudah mengikuti jalannya acara. Pak, selamat malam Pak Yus. Off camera. Selamat malam, Pak Yus. Oh, baik. Ya. <laughs> Maaf ah, tadi, oh, Oke. Okay. Iya, ya, baik, Pak Yus. Ya. Nah, ya, sila, Pak. <laughs> baik. Iya, ya, Pak. Saya, saya ada, ada, ada mau tanya sedikit ke Prof. Sabri. Baik, baik, baik. Iya, iya. Silakan, Pak. Ya, assalamualaikum, Prof. Sabri. Assalamualaikum ya. Kalau boleh saya tahu ya. Pak Yus, ya? Pak Yus, betul. Iya, saya Yus. Ya. Ya, yes. uh, yeah. saya yeah. Uh, pertama mengenal apa namanya neurological level ini uh, dalam kaitannya dengan NLP, neuro linguistic yeah, yeah. programming. Yeah. Nah ini Robert uh, Deal ini kan membuat ini secara hierarkis, gitu ya, secara hierarkis dari mulai environment sampai ke purpose gitu spiritual. Nah, eh, ini kan sesungguhnya bisa dianggap bahwa NLL ini atau Neurological Level ini, ini suatu perjalanan hidup menuju ke perubahan. Gitu. Ya dengan bertanya-bertanya untuk mencapai the highest meaningnya gitu ya, Prof kalau nggak salah ya, mencapai the highest meaning. Nah ini kan perlu perlu high order thinking gitu yang Baru bisa sampai ke, ke highest meaningnya itu dalam eh, yang berhubungan dengan spiritualitas, itu. Nah, kemudian eh, ada di dalam neurosemantik itu, kira-kira eh, sama tetapi dia tidak hierarkis gitu. Tapi eh, akhirnya itu pada ke spiritualitas juga, gitu, kepada ke purpose, gitu. Nah, yang saya mau tanya itu, eh, kalau misalnya ini kita berpikirnya tidak hierarkis, tapi tetap sampai kepada spiritualitas itu, eh, mana yang eh, lebih kuat dalam membuat perubahan? Gitu. Saya kira itu itu aja, terima kasih. Oke, baik, terima kasih. Terima kasih. Wah, soalnya luar biasa tuh. saya Dr. Sabri silakan untuk ditangguk. Kalau terima kasih pada Pak Yus ya. Saya fikir Pak Yus pun sudah memahami itu sudah menguasai itu neuro uh, apa NLP eh ya, neuro linguistic programming ya. Uh, saya fikir saya baru masuk ada beberapa saja khusus certification uh, neuro linguistic programming. Uh, saya secara peribadi saya bukalah uh, orang kata Uh, penganut tegar kepada NLP ni <laughs> sebab ada beberapa perkara yang saya fikir saya harus menjadikan dia sebagai sempadan uh, namun yang mana yang hal-hal yang baik itu saya ambil sebagai uh, satu perkara yang boleh membantu saya dalam konteks kita ya uh, jadi itulah uh, pendirian saya ya Uh, tentang neurological, dan uh, neuro apa linguistic programming ini ya satu kaedah bagi saya apa saja kaedah yang boleh kita gunakan selagi mana dia menepati ya dia menepati yang saya sebutkan tadilah hablum minallah wa hablum minannas ya selagi mana dia tak putus hubungannya dengan Allah selagi itu kita boleh uh, terimalah ataupun dia tidak menyeleweng daripada akidah ahli sunnah Wal Jamaah selagi itu saya fikir kita boleh mana ada saringan itu saringan itu saya fikir itu harus dilakukan oleh masing-masinglah dan yang keduanya adalah tentang hoax dan logs ya kalau lihat manusia ini kita boleh berfikir secara hoax ya aras tinggi ataupun logs aras yang rendah jadi itu yang saya maksudkan kalau kalau misalnya saya tanya pada bapak ya Misalnya, saya tanya soalan yang sangat mudah ataupun sederhana. Apa itu ilmu? Apa itu ilmu? Kalau kalau bapak moderator, jawab yang mudah saja. Tak perlu fikir, susah-susah fikir-fikir. apa itu ilmu pada pandangan bapak? Bapak moderator, apa itu ilmu? Ya, yeah? uh, buka-buka ni. Tak dengar pak. Buka mute, mute, unmute. Ya, yeah, ya. Yeah. Apa itu ilmu pada pada pandangan bapak moderator? berbicara tentang pengetahuan sebab-penyebab sebab akibat. Ya. Itu juga benar. Itu benar. Apa yang Bapak sebut itu tidak salah itu apa benar. Ya, ada siapa lagi Pak Asif mau tanya? Apa itu ilmu Pak Asif? Ini ini nak kaitkan dengan hoax dengan logs ni. Apa itu ilmu pada pandangan Pak Asif? Ini soalan ini bukan menguji soalan yang biasa saja. Pak Asif Apa tidak. itu? Ya, ilmu pengetahuan lah, Prof. Nah, ha, ilmu pengetahuan ya. ya. Ilmu pengetahuan. Apa itu ilmu? Ya, sesuatu yang diketahui aja. Ya, ya. Sesuatu yang diketahui. Simpel kan? Ya, ya. Ilmu. ilmu saya Prof. Ha, ya. Terima kasih okay. Pak Sip, ya, sesuatu yang diketahui ya. Jadi kalau kita melihat pengertian ilmu dengan Pak moderator dengan Pak Sip sudah berbeza itu. Tapi adakah ia salah? Bagi saya tidak. Dua-duanya adalah benar dan betul tidak ada yang salah ya tapi kalau kalau ditanya kepada saya pula apakah itu ilmu pengetahuan saya cuba membawa satu aras yang disebut oleh Pak Yus tadi aras berfikir yang tinggi saya ingin memetik kata-kata oleh Tan Sri Profesor Syed Said Noqib Al Atas ya seorang tokoh ilmuan ter, terunggul di Malaysia dan saya dipahamkan beliau ini adalah orang yang asalnya daripada Bogor ya dia beliau dilahirkan di Bogor kalau uh, kalau boleh lihat uh, apa namanya uh, Tan Sri Profesor Said Nokib Al Atas ya. dia seorang ilmuwan ulung Malaysia yang asalnya daripada Bogor Indonesia uh, pernah ditanya kepadanya dia seorang pemikir lah dia pernah ditanya kepadanya uh, apa itu ilmu pengetahuan maka dia jawab kalau dalam bahasa Inggerisnya disebut ilmu itu aras yang tinggi ya ilmu itu ialah the arrival of meaning into the soul the arrival of meaning into the soul ataupun dalam bahasa kita disebut ketibaan makna ke dalam jiwa ketibaan makna ke dalam jiwa jadi apa-apa yang memberi makna ke dalam jiwa kita itulah ilmu jadi sebab itu kalau kita lihat tadi pengertian ilmu itu sudah berbeza berbeza antara satu dengan lain kan sebab yang memberi makna itu adalah kita. Kalau kita memberi makna ilmu itu pengetahuan, maka ilmu itu adalah pengetahuan. Tak salah betul. Tapi kalau kita memberi ilmu itu sekadar yang lebih tinggi pada itu, ilmu itu adalah sesuatu yang membantu kita kehidupan, maka itulah jawapan kita. Tapi kalau kita letak yang paling tinggi adalah sesuatu yang ketiban makna ke dalam jiwa. Selagi mana ilmu itu memberi makna kepada dalam jiwa kita, itulah ilmu. Sebab tu yang, yang saya sebut kisah tiga kakek tadi, itulah sebenarnya pengertian ilmu yang diletakkan antara hoax yang aras tinggi dan juga locks ya. kemudian tadi Pak Yus juga ada menyebut ya apakah yang terbaik sebenarnya yang perlu perlu digunakan. Jadi Pak pada pandangan saya secara perbadi, kita berhak untuk memilih apa saja yang sesuai bagi kita selagi mana dia uh, tidak lari daripada landasan-landasan hukum dan ahli sunnah wa uh, Misalnya kalau dalam konteks berfikir ni saya boleh nyatakan selain daripada NLP, uh, kita ada lagi yang lain. Misalnya kalau dulu kita ada apa Edward de Bono. Kan? Edward de Bono yang memperkenalkan Seek Thinking Head, uh, Direct Attention Thinking Tools kan kemudian kita ada Evelyn, Evelyn Toffler macam-macam uh, kalau dalam konteks umat Islam kita ada Sheikh Yusuf al lah, tokoh pemikir Islam kalau di sebelah Afrika kita ada uh, kalau dulu ya eh, kurun uh, abad uh, uh, zaman 70-an kita ada Malik bin Nabi ya eh, kalau sekarang ini kita ada Rashid Ganusi dan ramai lagi tokoh-tokoh Islam yang dianggap sebagai Rashid Rida yang dianggap sebagai tokoh-tokoh pemikir jadi pada hemat saya Cari berbagi uh, kaedah berfikir ini merupakan satu tools ataupun alat saja yang membantu kita. Kalau pandangan saya, kita boleh gunakan apa alat sekalipun selagi mana dia membawa kita kepada hublu minallah, hubungan menegak kita dengan Allah SWT, menegak diri kita Allah dan juga dia membawa kita kepada hublu minallah, hubungan kita sesama manusia. Selagi itu berlaku, apa saja tools yang boleh kita gunakan itu tidak menjadi masalah. Misalnya kalau di konteks saya, Misalnya hablum minannas tu saya menggunakan konsep doa eh? saya menggunakan konsep doa ini terpulang pada masing-masing contohnya untuk saya capai kepada hablum minallah itu saya gunakan doa iaitu kita berdoa bermunajat kepada Allah Subhanahu berdoa berzikir berfikir kepada Allah Subhanahu itu doa Uh, solat juga adalah berdoa itu satu. Kemudian untuk hablu minnas pun doa juga, iaitu discipline of action. Untuk kita melakukan sesuatu perubahan kepada universitas kita ataupun organisasi kita, kita harus melakukan apa disebut sebagai discipline of action, doa juga ya yeah, disiplin. Misalnya kita mahu uh, capai uh, sasaran uh, hingga ke lima sasaran, jadi kita harus disiplin action daripada sasaran yang nombor satu, nombor dua, nombor tiga, nombor empat, nombor lima. Itulah disebut sebagai doa, eh? disiplin of action. Jadi jawapan saya Uh, tools itu adalah uh, terpulang pada masing-masing yang mana yang rasa sesuai dan lebih cocok kepada diri masing-masing ya ada setengah orang kadang-kadang dia tak cocok dengan uh, NLP ni dia merasakan NLP ni ada satu konsep-konsep yang dia tidak setuju ada setengah orang uh, dia tak ada masalah tu kan itu terpulang pada di masing, masing lah. ada pula yang mengatakan dia menggunakan konsep yang tadi kan Edward Bond every uh, apa Evelyn Toffler eh ya. kalau dulu kita ada Nesbit dan sebagainya, itu uh, terpulang kepada uh, saya ingat masing-masing uh, lah. Ya. Yang penting uh, selagi mana tuh itu mampu membawa kita kepada habluminilah dan hablumininah, itu bagi saya satu pencapaian yang terbaik. Minta maaf kalau tidak menjawab soalan. Baik, terima kasih, terima kasih, Pak. Baik, terima kasih Pak Doktor Sabri, uh, para hadirin semua. N NLP diperkenalkan oleh uh, siapa tuh? eh di siapa saya sudah lupa ada dua orang Richard pengasas Bendler. Richard Bandler, uh, Richard Bandler, Bandler. Uh. Terima kasih, Pak. Ya, yeah, saya serah pada moderator. Baik, Pak Dr. Sabri, uh, para hadirin yang telah hadir pada malam hari ini di ujung acara kegiatan acara ojol obrolan Jumat online mengangkat tema atau mengangkat topik pada apa pada malam hari ini tentang ulul Al albab dalam melahirkan generasi kepemimpinan kontemporer yang gemilang dalam masyarakat Muslim Indonesia tadi disampaikan eh, cukup panjang dan bisa dikatakan wah banyak ilmunya yang didapat dari Pak Dr. Sabri Terima kasih Pak Dr. Sabri sudah hadir mengisi pada acara malam hari ini. Terima kasih. Kembali bersama. Baik, eh, mungkin dari kami untuk acara pada malam hari ini diakhiri. Uh, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daripada Bila. saya mungkin saya mau akhiri dengan selangkap pantun lah ya. Pantun yang terakhir buat saya. Ada pantun daripada Ada dua, dua rangkap pantun lah. Kalau ada semua di ladang boleh uh, saya menumpang mandi kalau ada umur yang panjang boleh kita berjumpa lagi ya. Eh. Satu ah. lagi kalau ada jarum yang patah apa tu? Kalau ada saya sudah lupa lah. Kalau ada jarum yang patah uh, tahu tak? Kalau ada jarum yang patah uh, hmm. Kalau ada jarum yang patah, jangan patah-patahkan jarum yang lain. Eh. Kalau ada silap dan salah, jangan panjang-panjangkan kepada orang lain. Sekian. <laughs> Ditunggu kehadirannya Prof di Tanggerang. Ya. Atau di Melaka juga. Oh, ke Melaka. Diundang ke Melaka. Kalau, terima kasih Prof. Terima kasih. Nanti kita jumpa di Melaka kasih. dan juga di Tanggerang. <laughs> terima, baik, baik, baik. terima kasih Prof. Terima kasih Prof. Terima kasih. Prof. Pak Yus, terima kasih. Terima kasih. Yus. Yus. Salam saya kepada Ajalan. Pak Rektor. Baik, Terima kasih nanti akan yeah. saya, Pak Mustafa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa lagi? Waalaikumsalam Terima kasih Pak Bagus Terima kasih Pak Bagus Terima kasih